Terima kasih. Minta tolong tuan-tuan nak share video ni ke dalam mana-mana group Tuan Syaril dan ke wall masing-masing, bantu saya demi kebangkitan semula UMNO. Kita yakin UMNO akan bangkit, dan kekuatan UMNO tu bukan terletak kepada pucuk pimpinan. Kekuatan UMNO tu terletak kepada akar umbi ni, grassroots ni, kekuatan UMNO. Dan itu memang satu yang dicemburui oleh Dr. Mahathir, Anwar Ibrahim, Mak Sabu maupun Lin Kee Siang. Sebab kalau mengikut kepada perancangan Pakatan Harapan, selepas saja UMNO BN tumbang di pilihan raya yang ke-14, UMNO secara automatik akan lumpuh, yang mana mereka akan menyerap ahli-ahli UMNO yang seramai 3 juta lebih ni, ahli-ahli Barisan Nasional ni, menyertai parti-parti dalam Pakatan Harapan. Tapi apa yang mereka rancang tu memang yang terbaik. Tapi perancangan Allah Subhanahu Wa Taala itu lagi hebat daripada perancangan puak-puak pembohong hancing ni. Dr. Mahathir, permulaan berkuasa cuba untuk mewujudkan satu persepsi untuk mengharamkan UMNO melalui penangguhan pemilihan UMNO. Tetapi beliau gagal kerana UMNO telah mendapat kebenaran dari pihak ROS melalui pengarah ROS dan mengikut budi bicara ROS. Dan hari ini Dr. Mahathir teruskan agenda dia nak mengharamkan UMNO dengan membekukan akaun UMNO Pusat, akaun Amanah UMNO, akaun UMNO Negeri-Negeri. Dan hari ini pendakwaan kepada DSN banyak kena mengena dengan UMNO, sebab DSN didakwa atas Seksyen 4-1 yang bertentangan dengan Akta 613 AMLA ataupun pencegahan pengubahan wang haram, pencegahan pembayaran aktiviti haram, aktiviti keganasan dan sumber hasil dari aktiviti-aktiviti haram, 613 AMLA lah, satu akta yang benar-benar boleh dianggap sebagai law of jungle lah. Jadi tuduhan tu menerima, memiliki, meminda, merahsiakan, memulangkan. Bermaksud UMNO telah didakwa menerima dana daripada akaun Amanah UMNO atas nama DSN yang ketika itu adalah Presiden UMNO. Jadi perkara ni sebenarnya tak masuk akal lah. Kan? Kita terima dana cuma 10-20 juta. Tapi hampir keseluruhan berbilion duit UMNO dibekukan oleh kerajaan Malaysia melalui Akta UMLA ni. Jadi rakyat Malaysia menilai sendirilah. Bermaksud Dr. Mahathir tu bukan hanya nak buang DSN, tapi sebenarnya nak mengharamkan UMNO supaya ahli-ahli UMNO tu menyertai bersatu, dan serta langsung mereka nak merampas aset-aset kekayaan yang menjadi hak milik UMNO. Perjuangan UMNO, bukan perjuangan Dr. Mahathir. Perjuangan UMNO. BMF lah, Tuan Daniel. BMF ni saya mungkin lah, Tuan Daniel Kamil lah. BMF ni esok saya akan ulas lah BMF. Saya kena membaca sekejap pasal BMF. Sebab BMF ni dia melibatkan satu pembunuhan lah. Iaitu Allahyarham Jalil Ibrahim di sebuah hotel lah. Dan mayat beliau dibuang di sebuah kebun pisang di Hong Kong suatu masa dulu. Dan kes ni kalau sebenarnya yang benar-benar katam kes ni adalah Lin Kee Siang. Sebab Lin Kee Siang pernah mengeluarkan buku berkenaan BMF. Lin Kee Siang juga pernah membuat satu rencana yang melibatkan pihak antarabangsa berkenaan penyelewengan BMF dan pembunuhan saudara Jalil Ibrahim. Dan ketika itu biasalah ketika perkara itu berlaku, ada pemilihan UMNO yang mana Tengku Razali telah berlawan dengan Musa Hitam untuk timbalan Presiden UMNO, dan akhirnya Tengku Razali kalah kerana beliau difitnah terbabit dengan BMF ni. Dan sedangkan Dr. Mahathir berjanji kepada Tengku Razali untuk melantik Tengku Razali sebagai timbalan Perdana Menteri. Dan dari Tengku Razali beri laluan kepada Dr. Mahathir menggantikan Tun Hussein On. Tun Hussein On ni letak jawatan disebabkan tekanan daripada Dr. Mahathir yang ketika itu minta saudara Sulaiman Palestin untuk mencabar kedudukan Presiden UMNO
dan menyebabkan Tun Hussein On tertekan dan akhirnya Tun Hussein On meletakkan jawatan seterusnya memberi laluan kepada Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri Malaysia yang keempat. Pada tahun 82 juga, Dr. Mahathir pernah menjanjikan bahawa beliau akan beri pendidikan percuma. Ketika itu beliau menjawab PM dan juga Menteri Pelajaran. Hakikatnya, sejak daripada awal Dr. Mahathir jadi PM, Dr. Mahathir dah mula menipu rakyat Malaysia. Janji, berbagai-bagai janji. Tapi janji, janji dicapati. Inilah orang politik. Orang politik ni, macam orang tu macam Dr. Mahathir, macam Anwar ni, orang politik yang menyebabkan rakyat hilang kepercayaan kepada mereka. Dan dulu orang politik ni dipercayai oleh rakyat jelata. Tapi disebabkan adanya manusia macam Mahathir, Anwar Ibrahim, Rafizi, Azmin Ali, Mat Sabu, Saluddin Ayub, Wan Jijah, ia menyebabkan rakyat hilang kepercayaan kepada kata-kata orang politik. Maksudnya hari ini rakyat ditipu dengan 100 hari punya manifesto. Itulah orang politik. Dan mewujudkan keyakinan rakyat kepada mereka, rakyat undi mereka, bagi mereka menang. Bila mereka dah menang, mereka khianati janji mereka kepada rakyat. Inilah orang politik yang merosakkan politik. Orang-orang politik yang mencemarkan nama baik politik. Dan rakyat Malaysia bolehlah buat penilaian dan buatlah perbandingan. Adakah masih lagi nak beri sokongan kepada Pakatan Harapan atau bangkit bersama-sama jatuhkan kerajaan yang zolim, kerajaan hancing, kerajaan pembohong, kerajaan manipulasi angka, kerajaan yang memberi berbagai-bagai alasan untuk menghalalkan perbuatan mereka, tidak menunaikan janji dengan kambing hitamkan DSN dan Barisan Nasional. Kononnya duit tak ada. Bohonglah, duit tak ada. Tuan, bohonglah kalau duit tak ada. Betul tak? And ini bukan baru merdeka. Kita dah merdeka 61 tahun. Betul? Kita ada rezap simpanan bank negara 438 bilion ketika diserahkan kuasa. And kita punya hutang baru 50.8% ketika diserahkan kuasa. Kita ada lebihan lagi. KDNK negara hampir dekat 700 bilion. Rezap Petronas ada 300 bilion. Equity Petronas ada 300 bilion. Rezap Kazana, rezap PNB dan yang lain-lain. Dan tak termasuk lagi sumber-sumber terhad melalui cukai-cukai SST, cukai Kopra, cukai pintu, cukai tanah, cukai Indah Water, cukai itu, cukai itu. Dan bil api yang rakyat bayar tiap-tiap bulan, kerajaan untung, kerajaan pegang 50% pembekalan elektrik dalam tanah air kita. Tak termasuk lagi sumber-sumber terhad melalui komoditi, harga sawit, getah dan galian-galian yang lain termasuk bauksit dan sebagainya. Persoalan-persoalan hari ini, kenapa kerajaan hari ini bagi alasan bahawa mereka tidak ada wang untuk menunaikan janji mereka kepada rakyat Malaysia? Persoalan ni tuan-tuan, kita membuat analisa kerajaan ada faktor kewangan yang kukuh. Kenapa kerajaan tidak boleh menunaikan janji? Adakah kerajaan hanya bersandiwara? Adakah duit-duit yang banyak itu kononnya nak jimatkan ataupun mereka nak alirkan kepada kroni-kroni anak beranak mereka melalui projek-projek yang akan difaraid oleh mereka? Ini persoalan-persoalan yang menjadi tanda tanya kepada rakyat Malaysia. Yang kedua, kenapa hanya orang miskin yang menjadi mangsa? Kenapa polisi dan dasar baru kerajaan PIS ni hanya orang miskin sahaja yang jadi mangsa? Kan? Golongan-golongan miskin. Malaysia sebuah negara membangun yang mana ekonomi dia middle, yang mana orang berpendapatan rendah lebih ramai daripada orang yang berpendapatan tinggi. Jadi kenapa 60% dan bajet yang dipotong semua dikenakan kepada 60% rakyat Malaysia yang berpendapatan rendah? Dan yang paling banyak jadi mangsa adalah orang-orang Melayu. Kerana dasar kerajaan yang mengecilkan agensi kerajaan, memecat hampir 80 ribu penjawat awam. Kononnya kerajaan tak ada wang untuk bayar gaji mereka.
Kononnya mereka itu lantikan politik pada asasnya Pakatan Harapan berjanji bahawa nak beri kebebasan berpolitik kepada seluruh rakyat Malaysia. Adakah penjawab-penjawab awam kontra ini bukan rakyat Malaysia? Adakah mereka ni Bangladesh, Nepal kan, yang diambil bekerja di tanah air kita? Tidak. Kenapa mereka dizalimi sedemikian rupa? Jawapan dia mudah saja. Bahawa kerajaan ini bukanlah kerajaan yang mementingkan rakyatnya. Kerajaan ini bukanlah kerajaan berkebajikan. Kerajaan ini kerajaan yang tidak mau ambil peduli kepada rakyat yang miskin. Kerajaan ini kerajaan yang lari dari tanggungjawab. Kerajaan hari ini kerajaan yang tidak bertanggungjawab. Kerajaan hari ini minta rakyatnya jangan bergantung dengan kerajaan. Tuan-tuan, saudara dan saudari yang dimuliakan Allah, rakyat undi Pakatan Harapan kerana rakyat yakin Pakatan Harapan akan bertanggungjawab kepada rakyat. Betul. Rakyat undi Pakatan Harapan, rakyat tak mau hilang BRIM. Rakyat undi Pakatan Harapan, rakyat tak mau hilang kerja. Rakyat undi Pakatan Harapan, rakyat tak mau hilang allowance rela, Jepam, allowance nelayan, kan? Bankrupkan peminjam PTPTN. Rakyat tak mau macam tu. Rakyat nakkan perubahan yang lebih baik. Yang mana kalau dulu Barisan Nasional boleh sediakan semua perkara itu, rakyat nak lagi baik. Yang mana minyak seringgit lima kupang serita, penghapusan tol di seluruh negara, penangguhan pinjaman PTPTN ataupun pemangsuhan, penghapusan hutang-hutang lapuk peneroka Felda, kan? Menaikkan lagi jumlah BRIM, menaik taraf lagi klinik seluruh Malaysia dan yang lain-lain. Bukannya rakyat minta Pakatan Harapan tarik semua bantuan daripada rakyat. Jadi rakyat Malaysia kena buat penilaian, dan rakyat Malaysia jangan pula bersubahat dengan mereka. Dan tengok orang Felda, mereka terpedaya, mereka hadiahkan 29 kerusi kepada Pakatan Harapan. 29 kerusi tu. Warga Felda menghadiahkan 29 kerusi kepada Pakatan Harapan. Tuan bayangkan, kerajaan yang berdiri hari ini berdiri dengan 29 kerusi Pakatan Harapan. Bayangkan tuan-tuan. Kejap tuan, ada panggilan telefon. Kejap tuan, ada panggilan telefon. Ya, ya. Tengahlah. Tengahlah. Saya pakai telefon ni, boleh call ni. Saya pakai handphone tu. Okey. Sama tuan-tuan, saya ada panggilan masuk penting daripada apa tu, daripada sumber-sumber yang hebat di luar, di luar. Kita berhenti kat mana tuan? Kita berhenti kat mana tadi? Tak tolong tuan share balik tuan video, pasal tadi terputus. Dia menyebabkan ramai yang hilang signal ni. Tolong tuan share balik. Kita nak kupas sikit berkenaan PD yang mana yang ditumbuk dengan menumbuk berada di PD. Yang ditumbuk, yang menumbuk ada di PD. Yang menumbuk Dr. Mahathir. Yang ditumbuk Anwar Ibrahim. Tengah-tengah dia Rahimno, Ketua Polis Negara ketika itu. Tuan-tuan, hari ini kalau tuan-tuan dengar siri ceramah Anwar Ibrahim, beliau mengatakan beliau telah memaafkan Dr. Mahathir, dan penyatuan beliau dan Dr. Mahathir berpunca daripada apa tuan-tuan? Nak menyelamatkan negara kita. Dia berkata, Anwar kata, saya maafkan Dr. Mahathir kerana sayangkan negara,
negara ini lebih penting daripada saya. Tuan-tuan, tuan-tuan agak kalau fikirlah, kan, akal fikiran yang waras. Anwar maafkan siapa? Anwar maafkan Mahathir kerana apa? Mahathir maafkan Anwar kerana apa? Satu timpati je. Mahathir nak berkuasa semula, nak jadi Perdana Menteri. Anwar nak menghidupkan peluang politiknya. Anwar akan dibebaskan oleh mahkamah melalui pengampunan yang Mahkamah Agung. Dihapuskan segala dosa-dosanya termasuk kes-kes 2008 hinggalah 2008. Termasuk pemenjaraan dia pada 2013. Anwar dilahirkan semula sebagai seorang bayi yang baru lahir. Dan Anwar dijanjikan oleh Dr. Mahathir sebagai PM yang ke-8 selepas 2 tahun. Saudara dan saudari yang dimuliakan Allah, agak-agak saudaralah. Adakah Dr. Mahathir akan menunaikan janji untuk melantik Anwar sebagai PM ke-8? Kita berlaku adil. Kita duduk di tengah-tengah. Kan? UMNO tak sokong, PH tak sokong, BN kita sokong, PH kita tak sokong. Kita jadi orang yang berkecuali malam ni. Kalau kita duduk di tengah-tengah hari ini, agak-agak tuan, adakah Mahathir akan melantik Anwar menjadi PM ke-8? Dan saudara dan saudari rakyat, jangan terperdaya. Orang politik ni dia pandai bersandiwara. Sedangkan mereka dia bermasa muka. Tapi mereka ni bersandiwara. Kononnya berkesama. Esok, Dr. Mahathir akan mencemarkan diri dia untuk hadir ke PD untuk berkempen buat anak kesayangan dia, Anwar Ibrahim. Persoalan di sini, kalau kita ikutkan sejarah perjalanan politik Dr. Mahathir sejak tahun 1969, Dr. Mahathir tidak pernah turun ke mana-mana pilihan raya kecil untuk membantu calon di kawasan tersebut. Dr. Mahathir ni dia ada standard dia sendiri. Dia hanya bekerja untuk pilihan raya umum. Pilihan raya kecil, dia tidak akan bekerja kerana itu bukan standard dia. Tapi hari ini kenapa tiba-tiba Dr. Mahathir nak turun berkempen di PD? Kenapa, mengapa? Sebenarnya itulah sebut sandiwara, strategi dan taktikal. Dan persepsi, pembohongan yang dicampur dengan sedikit kebenaran. Apa kebenaran dia? Dr. Mahathir akan turun berkempen ke PD esok. Apa pembohongannya? Siapa sebenarnya hantar Saipul bertanding di PD? Hari ini, tuan-tuan, saya jelaskan. Saipul telah bersumpah laknat tanpa henti. Siapa sahaja yang berjumpa dia, bertanya berkenaan isu liwat, diliwat, meliwat, Saipul tak mau cakap banyak. Dia kata macam ni, saya anggap benda ni dah selesai. Saya tak mau cakap banyak. Saya nak bersumpah. Bermaksud Saipul bersumpah tanpa henti. Entahlah berapa ribu kali Saipul bersumpah di PD. Dan menjelaskan bahawa beliau memang diliwat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Persoalan kita hari ini rakyat Malaysia. Persoalan kita hari ini bukan persoalan diliwat atau meliwat. Dan yang diliwat telah kaya raya. Ada isteri, ada anak, ada harta yang banyak. Yang diliwat, yang meliwat dah dipenjara, telah diampunkan oleh Duli Yang Maha Mulia Yang Teragung. Bermaksud kes itu telah selesai. Persoalan kita hari ini, siapa yang menghantar Saipul ke Port Dickson? Share tuan. Boleh share. Tuan boleh share. Siapa yang menghantar Saipul ke Port Dickson? Bukan soal diliwat atau meliwat. Yang diliwat telah kaya raya, ada isteri yang cantik, ada anak yang comel. Yang meliwat telah dipenjara dan dibebaskan dengan pengampunan Yang Teragung. Bermaksud hari ini Datuk Seri Anwar Ibrahim, bolehlah kita anggap ibarat anak yang baru lahir, ibarat kain putih yang belum lagi tercemar dengan apa-apa warna lagi pun. Tapi Saipul yang diliwat, saya ulang, yang meliwat telah dipenjara, telah dihukum, telah dibebaskan. Yang diliwat telah kaya raya, dah kahwin, ada anak, ada perniagaan dengan tetap. Persoalan hari ini, siapa yang menjadi tangan hitam
pemain sandiwara menghantar Saiful Isa Samad ke Port Dickson. Ya, terima kasih Tuan Apik, si betul. Ya, tuan fikir tengok. Tuan Min Mala, Mahathir yang hantar Saiful. Kita duduk di tengah-tengah. Kita hari ni jangan jadi ahli UMNO, jangan jadi ahli Pakatan Harapan, jangan ahli jadi ahli PAH. Kita duduk sebagai seorang rakyat Malaysia atas pagar. Sebab kita nak tengok pandangan rakyat atas pagar kepada isu Saiful dan Anwar ni. Kalau kita, kalau saya duduk atas, berdiri atas tiket, atas nama UMNO, tentu saya akan bercakap membela UMNO. Kalau saya duduk di atas Pakatan Harapan, tentu saya akan membela Pakatan Harapan. Kita buang Pakatan Harapan, kita buang UMNO, kita buang PAH. Kita duduk sebagai seorang rakyat atas pagar. Apa pandangan sebenar rakyat atas pagar atas isu Saiful bertanding di Port Dickson? Dan Saiful ditemani oleh seorang penulis terkenal, apa saya tak ingat nama, yang terkenal, orang lama yang banyak buat analisa politik, yang menulis buku Dr. Mahathir sejak tahun 81 hinggalah ke hari ini. Syed Al-Attas tu dah berusia 82 tahun dan beliau merupakan pendokong kuat kepada Saiful Bukhari. Dan tu fikirkan, saya buat sedikit dah analisa. Perniagaan Saiful hari ini mengalami krisis, yang mana kebanyakan perniagaan Saiful mencatatkan kerugian yang teruk. Bermaksud Saiful hari ini tak ada duit sebenarnya. Siapa yang memberikan wang pertaruhan kepada Saiful? Siapa yang menyediakan dana berkempen kepada Saiful? Dan ini persoalan-persoalan yang menjadi tanda tanya rakyat di atas pagar. Betul tak? Kalau orang UMNO kata, mungkin Mahathir hantar. Kalau orang Pakatan Harapan kata, dia kata Najib hantar. Kalau orang PAH kata, mungkin Anwar yang hantar. Kita tak tahu. Kadang-kadang Anwar sengaja letak Saiful pun boleh jadi juga. Kadang-kadang Mahathir letak Saiful. Kadang-kadang orang kata UMNO BN letak Saiful. Siapa sebenarnya yang letakkan Saiful bertanding di DPD? Jadi sebelum kita nak buat, kita nak teruskan apa tu, cari dia punya punca kehadiran Saiful ke PD ni, kita kena balik ke sejarah Saiful dulu. Okey. Saiful ni dia bekas pembacuh kopi Anwar Ibrahim. Saiful diliwat 14 kali oleh Anwar Ibrahim, kata Saiful. Dan kali terakhir Saiful telah perangkap Anwar Ibrahim, yang mana membuat laporan polis siap dengan DNA dalam bontot Saiful. Bermaksud di situ menjadi tanda tanya, siapa yang suruh Saiful buat laporan polis? Kenapa Saiful tak dikenakan apa-apa hukuman, sedangkan Sukma dan Dermawan ditetapkan hukuman penjara? Saiful pula tak dikenakan apa-apa hukuman. Seorang anak muda yang miskin menjadi anak muda yang kaya raya sehingga berkahwin dengan seorang, dan orang kata orang popular dalam media, dan hari ini telah dikurniakan seorang cahaya mata. Jadi kita pergi masa Saiful berkahwin. Ketika Saiful berkahwin, siapa yang menghadiri majlis perkahwinan tersebut? Adakah Najib? Adakah Dato' Zahid Hamidi? And siapa yang menghadir ketika angkat nikah? Tan Sri Syafiq Abdullah ada menghadiri majlis akad nikah Saiful. Itu perkara biasa sebab beliau pendawa raya bagi kes liwat dua. Masa resepsi perkahwinan Saiful, siapa yang datang? Mukhlis Mahathir datang seorang diri. Kalau hubungan Saiful dan Mukhlis jauh, tak mungkin Mukhlis akan datang ke resepsi perkahwinan Saiful yang ala-ala anak jutawan ni. Dan ketika itu Mukhlis juga menepung tawar pasangan ini, dan Saiful cium tangan. Maksudnya kalau ikut track record tu, Saiful sebenarnya mempunyai hubungan yang baik dengan Mukhlis. Selepas Saiful mendapat anak sulungnya, siapa yang buka mulut anak sulung dia? Yang buka mulut tu Dr. Mahathir. Mana buktinya? Ada gambar kan, Dr. Mahathir, Saiful dan anak Saiful. Betul. Bermaksud Saiful sebenarnya ada hubungan baik dengan keluarga Dr. Mahathir. Bukan sekadar dengan Dr. Mahathir, malah dengan anak kesayangan Dr. Mahathir pun, Mukhlis pun, Saiful ada hubungan yang baik. Jadi hari ini tuan-tuan,
Kalau kita ni orang rakyat atas pagar, tentu kita akan beranggapan Saipul dihantar oleh siapa? Dihantar oleh Mahathir lah. Itu pandangan rakyat atas pagar. Dan siapa nak hantar Saipul lagi? Betul tak? Cuma Tuan Mahathir nak tutup kes ni, dia turun dah berkempen di Port Dickson isu. Bila Tuan Mahathir hadir berkempen, jadi persepsi yang kononnya Dr. Mahathir hantar Saipul tu akan terpadam. Itulah cara Dr. Mahathir, pembohongan yang dicampur dengan sedikit kebenaran. Itu contoh dia. Dia tuan buat penilaian sendiri. Kan? Oh, Saipul ni bukan orang politik, tuan-tuan. Salah tuan, Sukma dan Dermawan. Aha. Ah, Sukma dan Dermawan. Ah, semua termasuk Sukma dan Azizan. Minta maaf Tuan Zulkifli. Terima kasih. Sukma, Dermawan dan Azizan pemandu kepada adik angkat dan seorang lagi pemandu kepada Datin Sri Wan Azizah ketika itu sebagai isteri Timbalan Enam Menteri Malaysia. Minta maaf. Terima kasih. Terima kasih Tuan Zulkifli Kamal Kamarudin. Jadi yang ini kita tak heran Saipul bertanding di PD. Persoalan kita, siapa yang hantar? Kan? Persoalan siapa yang hantar? Kalau orang kata DSN nak hantar Saipul, mustahil lah. Kalau tuan-tuan kata UMNO BN nak hantar Saipul, mustahil lah. Sebab UMNO BN tak bertanding di PD. Jadi apa keuntungan kepada UMNO BN sekiranya menghantar Saipul? Sebab UMNO BN tak meletakkan calon. Kalau kata UMNO BN letak calon, memang UMNO BN terperangkap lah. Betul tak? Rakyat nak tuduh PAS hantar Saipul, tak mungkin lah. Kan? PAS tak ada hubungan dengan Saipul. Kan? Siapa yang menghantar Saipul? Adakah Anwar sendiri yang bawa Saipul ke PD? Ataupun Dr. Mahathir yang menghantar Saipul ke PD? Wallahualam lah. Jadi kita fikir sendiri lah. Tanya hati mendalam. Rasa-rasa tuan-tuan boleh dapat jawapan lah. Siapa yang hantar Saipul ke PD? Dan apa tujuan Saipul dihantar ke PD? Bukan tujuan untuk menang. Tujuan Saipul dihantar ke PD adalah untuk mengembalikan zaman kegemilangan liwat dua yang hari ini telah dilupakan oleh rakyat Malaysia. Bila Saipul hadir ke sana, Saipul berkempen bukan macam mana Anwar berkempen, bukan macam mana Isa Samad berkempen, bukan macam mana dua lagi calon bebas berkempen. Dan Saipul tak perlu keluarkan apa-apa sekalipun. Saipul cuma perlu bersumpah laknat saja. Di mana Saipul pergi, Saipul akan bersumpah. Itulah resepi Saipul Abu Qari berkempen. Dan kita pun sebenarnya tak berapa selesa macam tu. Kita tak suka kan perkara ini. Saipul buat macam tu lah. Sebab tak patut dia buat macam tu. Sebab kes ni, kes yang dah selesai. Mahkamah dah jatuhkan hukuman. Yang Tenagung dah bebaskan Anwar Ibrahim. Persoalannya kenapa Saipul masih lagi nak menggunakan isu liwat sebagai taktik kempen untuk bawa memecah undi kepada Anwar Ibrahim. Ini persoalan. Bukan kita bukan saya bela Anwar Ibrahim. Kita tak bela Anwar Ibrahim. Kita tak bela Saipul. Tapi kalau Saipul berkempen dengan jual bontot di PD, dia sebenarnya menggambarkan bahawa perbalahan Dr. Mahathir dan Anwar Ibrahim belum berakhir. Mereka masih bersikap chauvinis lah. Kalau depan kita dia masih diwara, kononnya Mahathir dan Anwar berbaik. Tapi hakikatnya mereka bersikap chauvinis. Anwar pasang kaki, Mahathir pasang kaki. Betul tak? Dan sifat Anwar yang terlampau menjilat-jilat Mahathir pun menjadi persoalan dan tanda tanya kepada kita. Sebab ini bukan cara Anwar berpolitik. Kenapa Anwar tiba-tiba berpolitik macam kacang putih? Ish, makan macam kacang putih tau. Dan Anwar ambil jalan mudah. Dia kata, dia ambil jalan mudah. Dia menjilat-jilat Dato' Mahathir dan memburuk-burukkan dia sin. Dulu Anwar kata Mahathir ni pencuri, perompak, penyamun, perasuah besar dalam negara kita. Hari ini Anwar dah pusing. Anwar kata Najib penyamun, perompak, perasuah besar dalam negara kita. Malah fakta-fakta yang keluar daripada mulut Anwar di PD agak kabur sebenarnya. Contohnya Najib curi berpuluh-puluh bilion duit 1MDB. Itu fakta yang kabur. Itu sebenarnya menjatuhkan fitnah. Najib dah curi berpuluh-puluh bilion duit Felda, duit Felcra, duit Petronas. Ini fakta-fakta kabur.
Maksudnya, pembohongan yang dicampur dengan sedikit kebenaran digunapakai oleh Anwar Ibrahim. Maksud Anwar Ibrahim mengamalkan amalan politik kacang putih. Jadi kalau Anwar Ibrahim nak bersandiwara kepada rakyat dengan memburuk-burukkan dia sen, tak ada bezanya Anwar dan Mahdi. Mahdi pun menggunakan helah yang sama. Anwar menggunakan helah yang sama. Rafizi Ramli datang ke PD menggunakan helah yang sama. Memburuk-burukkan Rosmah Mansur, memburuk-burukkan DSN, memburuk-burukkan BN, dan Rafizi tak pernah lupa lah. Dia tak pernah lupa sebut Ahmad Mazlan. Rafizi nak mati esok pun, dia sebut Ahmad Mazlan ke? Pasal apa? Pasal dia pergi ke mana pun, dia takkan boleh lupa, takkan boleh lupa nama Ahmad Mazlan. Saya pun tak tahulah kenapa lah Rafizi ni, dia tak boleh lupakan Ahmad Mazlan. Dia ke mana sekalipun, dia akan sebut nama Ahmad Mazlan. Dua nama je. Rosmah Mansur, Ahmad Mazlan. Nampak sangat yang Rafizi ni berdendam dengan Datin Sri Rosmah Mansur. Dan Rafizi ni berdendam dengan Ahmad Mazlan. Kenapalah Rafizi ni amat mencemburui Ahmad Mazlan? Adakah Dato' Ahmad Mazlan pernah merampas awet Rafizi di UK? Sebab Tok Mazlan pun orang belajar kat UK. Rafizi pun belajar kat UK. Kenapa yang Rafizi betul-betul bengang dengan Ahmad Mazlan ni? Kenapa masih lagi nak menjatuhkan martabat dan maruah Datuk Seri Ahmad Mazlan ni? Hakikatnya kalau dia kata kepada Ahmad Mazlan, saya rasa Rafizi yang ni lebih teruk. Rafizi yang ni seakan-akan menegakkan bendang yang besar. Rafizi yang ni dah jadi macam Datuk Seri Ahmad Mazlan. Yang mana? Dia kata harga minyak dua-dua tu murah, dia kata. Rakyat yang duduk bising tu semua macam-macam BN, macam-macam PAS, macam-macam UMNO, dia kata. Maksud dia maruah rakyat. Dia kata rakyat bising. Kan? Duk menuntut janji minyak RM1.5. Sedangkan harga minyak dua-dua cukup murah dah. Cukup murah, dia kata. Kan? Lepas tu, dia cuba bangkitkan, kan? Bila orang tanya soalan, kenapa mata wang kita jatuh ke empat suku? Dia kata apa? Dia kata, cuba kita bandingkan mata wang kita dengan mata wang Indonesia. Dulu Rafizi tak pernah bercakap macam tu. Kenapa hari ni Rafizi dah mula buat perbandingan dengan Indonesia, kan, dengan Venezuela, dengan Greece, dengan Somalia? Kenapa Rafizi mencari negara-negara yang mengalami masalah krisis kewangan, krisis ekonomi, dan bandingkan negara kita? Dulu Rafizi bandingkan Malaysia dengan UK, dengan Amerika, dengan Japan, kan? Ini kenapa Rafizi membandingkan mata wang kita dengan negara-negara yang mundur? Ini persoalan-persoalan yang menjadi tanda tanya kepada rakyat Malaysia. Ya, tuan. Tuan, dan sikap Rafizi tak pernah berubah, tuan. Sikap Rafizi ni tak pernah berubah. Patutlah dia disayangi oleh Anwar Ibrahim. Kerana Rafizi ni seorang pemain politik yang bukan menegakkan kebenaran, tapi beliau mencari kemenangan. Dan beliau juga seorang pakar sandiwara. Beliau kata beliau tidak mahu apa-apa jawatan dalam kerajaan. Hakikatnya, dia memburu jawatan timbalan Presiden PKR. Kalau kata Rafizi menang, mana mungkin kerajaan tak beri jawatan kepada Rafizi? Tentu kerajaan terpaksa melantik Rafizi sebagai senator dan diberi jawatan menteri penuh. Mungkin menggantikan tempat Azmin Ali. Betul tak? Azmin Ali dilantik sebagai menteri Al-Hewal Ekonomi kerana dia merupakan timbalan Presiden PKR. Betul? Ini kalau kata Azmin Ali kalah dengan Rafizi, bermaksud Azmin Ali sebaik mungkin kena mengosongkan kerusi Menteri Al-Ehwal Ekonomi dan beri laluan kepada Senator Rafizi sebagai Menteri Al-Ehwal Ekonomi. Betul tak? Itu sebenarnya sebab jawatan-jawatan penting di faraid mengikut kedudukan dalam hierarki parti. Contoh, Tom M, Pengerusi Pakatan Harapan, dilantik sebagai PM. Wan Jijah Batu Bersurat sebagai Presiden PKR, dilantik sebagai TPM. Okey, Menteri Ekonomi, portfolio ketiga Menteri Ekonomi, timbalan Presiden PKR. Baru turun ke Menteri Kewangan, ke DAP, Menteri Dalam Negeri kembali kepada Bersatu, dan Menteri Pertahanan kepada Mat Sabun, menteri paling lemah dalam kerajaan Malaysia. Jadi hari ni kalaulah kata tuan, kita fikir, kalau kata Azmin Ali tumbang dengan Rafizi, bermaksud Azmin Ali kena letak jawatan sebagai Menteri Al-Ehwal Ekonomi. Dan adakah Mahathir akan membiarkan perkara ini berlaku? Atau Mahathir akan mencari jalan untuk menghalang kemenangan Rafizi? Betul tak? Sebab tuan-tuan tahu kan, Azmin Ali ni merupakan ananda kesayangan Tun Setia Semah.
Azmin Ali ni menceburi politik pun atas recommendation Tun Asmoh kepada Dr. Mahathir. Itu dalam cerita dia. Yang membawa masuk Dr. Mahathir dalam Pakatan Rakyat pun Azmin Ali. Yang mewujudkan hubungan baik sementara antara Mahathir dan Anwar pun Azmin Ali. Yang menguruskan banyak organisasi kewangan PKR adalah Azmin Ali. Bermaksud hari ini kalau Azmin Ali tumbang dengan Rafizi, Azmin Ali kena mengosongkan jawatan tim menteri ahli-ahli ekonomi. Dan adakah ini takkan mewujudkan krisis dalaman yang teruk? Adakah ini takkan menyebabkan PKR berpecah? Ataupun yalah, pelik tak? Dia kena letak jawatan lah. Dia tak ada, dia memang tak perlu letak jawatan. Tapi memang Azmin Ali tak perlu letak jawatan, betul. Tapi kalau ikut daripada standard operasi ni, takkan hang tak ada jawatan dalam parti, hang boleh pegang portfolio yang ketiga besar dalam kerajaan. Dan tuan-tuan kata, menteri ahli ehwal ekonomi tu portfolio yang ketiga terbesar dalam kerajaan, di bawah TPM. Tapi TPM kita hari ni semua orang tahu dia pasu bunga, dia boneka sebagai batu pesurat perjanjian Dr. Mahathir dan Anwar untuk mengangkat Anwar sebagai PM ke-8. Bermaksud Wan Jejah tak ada fungsi lebih kepada boneka sebagai tanda Mahathir akan melantik Anwar sebagai PM Malaysia. Siapa sebenarnya yang berkuasa selepas Dr. Mahathir? Azmin Ali lah yang paling berkuasa selepas Dr. Mahathir. Kementerian Kewangan dengan Kementerian Ahli Ehwal Ekonomi, Kementerian Ahli Ehwal Ekonomi lebih besar. Sebab Kementerian Ahli Ehwal Ekonomi, portfolio dia menjaga apa? Petronas, lagi apa? Felda, lagi apa? PNB, lagi apa? Khazanah Nasional, lagi apa? Tabung Haji dan semua syarikat-syarikat JLC penting negara, semua di bawah penguasaan Azmin Ali. Sebab saya kata, kalau Azmin Ali kalah pemilihan PKR, Azmin Ali kena mengosongkan jawatan Menteri Ahli-Ahwal Ekonomi. Atau Azmin Ali mesti tukar ke portfolio-portfolio yang lebih rendah. Dan portfolio Menteri Ekonomi ni kena diberi kepada Rafizi lah sebagai timbalan Presiden PKR. Betul tak? Ini cerita je lah. Ini cerita dia. Dan tu saya kata hari ni, dan bila keputusan di Pahang tidak menyebelahi Azmin Ali, menyebabkan keributan di Selangor hari ni, di Lembah Pantai, dengar cerita baling kerusi, berebut kemah, berebut roti, berebut air syirah. Pelik sungguhlah orang PKR ni. Langsung tak menunjukkan satu identiti yang baik lah. Maksudnya mereka kena tunjuk integriti sikit. Ini rakyat takutlah nak minta tolong PKR macam mana ni. Pergi minta tolong tak pergi makan kerusi lah. Pasal geng ni, geng baling kerusi. Kita pun takut tuan-tuan. Orang kampung pun takut nak jumpa orang PKR. Takutlah. Tak kena kerusi, mau kena parang tengah belakang. Pasal mereka ni menggunakan kekerasan dalam apa-apa perkara pun. Yalah. Dan ni bila kemenangan Rafizi di Pahang, saya nampak Anwar pun tersenyum sedikit, Wan Jijah pun tersenyum sedikit, Nurul Izzah pun tersenyum sedikit, dan Rafizi kembali bernafas walaupun Azmin Ali masih mendahului keseluruhannya. Namun Azmin Rafizi telah mewujudkan cabaran semula kepada Azmin Ali lah. Dan tuan-tuan kena tahu, pemilihan PKR ni 9 minggu, dia bukan macam pemilihan UMNO sekejap je. Pemilihan PKR ni macam pemilihan Presiden Amerika 9 minggu tu. Bermaksud keputusan timbalan Presiden PKR akan diketahui selepas Anwar Ibrahim menang atau kalah di Port Dickson. Sebab tu keputusan berkenaan pemilihan TPM PKR ni, timbalan Presiden PKR ni, bergantung dengan keputusan Anwar Ibrahim di PD. Kalau Anwar menang, saya yakin Rafizi akan menang. Kalau Anwar tumbang di PD, Rafizi juga akan tumbang di PD. Sebab hari ini ahli PKR berbelah bagi. Mereka hari ini, kalau mereka sebab salah atau sebab salah atau mereka nak sokong Anwar atau nak sokong Azmin Ali. Ini persoalannya. Rafizi cuma proksi. Rafizi ni tuan-tuan, dia cuma proksi tau. Boneka hidup. Anwar Ibrahim, orang kata denak mudah. Bohong. Rafizi ni boleh dianggap sebagai
proxy ataupun bodeka atau orang kampung kata denak. Denak yang bercakap bohong, bohong, bohong. Tuan letakkan telinga di jantung Rafizi pun dia akan berdenyut bohong, bohong, bohong. Kalau tengah berceramah, bohong, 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 bohong. Maksudnya Rafizi merupakan proxy kepada Anwar Ibrahim sebenarnya. Azmin Ali pula lawan kepada Anwar Ibrahim. Sebab kalau ikut hierarki jawatan penting dalam kabinet Malaysia, Dr. Mahathir seakan-akan nak mengangkat Azmin sebagai pengganti beliau, bukan bukan Anwar Ibrahim. Sebab itulah pakar-pakar analisa politik dari luar negara termasuk dari Amerika menjelaskan bahawa Dr. Mahathir memang nak melantik Azmin Ali sebagai PM ke-8. Cuma hari ini Dr. Mahathir tak ada jalan bagaimana nak menghalalkan pelantikan Azmin Ali. Disebabkan Dr. Mahathir tak sangka yang Anwar mendapat sambutan yang luar biasa di PD. Dia Dr. Mahathir tak ada pilihan. Kalau Dr. Mahathir tak turun berkempen ke PD, nampak sangat Dr. Mahathir hantar Saiful Bukhari. Jadi, bila Dr. Mahathir hadir ke PD, rakyat tak akan beranggapan Dr. Saiful Bukhari dihantar Dr. Mahathir. Macam itulah. Yalah. Jadi, tentu agak apa kesudahan antara Dr. Mahathir dan Anwar Ibrahim. Saya rasa sebenarnya benda ni amat sukar lah. Sebab Dr. Mahathir ni semua orang tahu dia ada plan A, plan B, plan C, plan D lah. Kalau plan A nak kalahkan Anwar di PD gagal, dia menggunakan plan B. And plan B iaitu pecah belahkan PKR dan cuba dapatkan sebaik seramai mungkin pengikut-pengikut Rafizi, ahli-ahli parlimen yang pro Rafizi untuk bersama dengan bersatu. Dan Tuan Mahathir akan menggunakan AMLA untuk menakut-nakutkan ahli-ahli parlimen UMNO dan mencari jalan untuk mengharamkan UMNO. Sebab itulah, sebab itu tuan-tuan, keputusan DPD dan keputusan pemilihan timbalan Presiden PKR ni, dia akan menentukan hala tuju politik Malaysia sebenarnya. Ya tuan, dia akan menentukan hala tuju politik Malaysia. Sebab kalau Azmin kalah, harapan untuk UMNO diharamkan tu lebih cepat. Tuan, kalau Azmin kalah, harapan mereka nak anaya UMNO lagi cepat. Kalau Rafizi kalah, kemungkinan Dr. Mahathir akan talik tari lagi. Sebab kalau, ini teori saya lah. Kalau kata Azmin kalah dengan Rafizi, ia akan menyebabkan Dr. Mahathir terpaksa berubah ke plan B. Plan B ialah haramkan UMNO, dapatkan semua MP-MP UMNO BN ni bersama dengan bersatu dan menguasai kerusi dalam Pakatan Harapan, dan Anwar Ibrahim tak boleh berbuat apa-apa. Kalau Anwar nak dilantik juga sebagai PM Malaysia yang ke-8, Anwar akan dijadikan boneka hidup sahaja oleh Dr. Mahathir. Kalau Dr. Mahathir nak lantik juga Anwar sebagai PM ke-8. Sebab tu kan, keputusan Rafizi dan Azmi ni keputusan yang akan menentukan hala tuju politik Malaysia. Keputusan ini juga akan menentukan sama ada. Okey, soalan tuan. Ya tuan Zai, Hatta Zai. Kita memang tak bagi cam kat kepada orang Pakatan Harapan. Masalah ni Dr. Mahathir ni main kotor. Dia kalau dia masalah dalam Pakatan Harapan, itu bukan masalah kita, itu masalah Dr. Mahathir dengan Anwar Ibrahim. Tapi mereka ni, mereka punya masalah. Mereka babitkan UMNO. Masalah hari ni, saya yakin kalau Azmin Ali tumbang dengan Rafizi, Mahathir akan tekan UMNO dengan AMLA. Betul tak? Kalau kata Azmin Ali tumbang dengan Rafizi, Dr. Mahathir akan masuk plan B. Plan B ialah menekan UMNO dengan AMLA. 191 bahagian UMNO hari ini dalam risiko yang tinggi. Disebabkan Dr. Mahathir sedang menganiaya UMNO dengan menggunakan akta AMLA yang langsung tidak berperi kemanusiaan, dan AMLA ni juga membunuh demokrasi lah. Kalau kata IC dia cuma tangkapan individu saja. Berbanding AMLA ni tangkapan individu penting untuk membunuh terus organisasi tersebut. Dr. Mahathir sedang mencari jalan untuk mengharamkan UMNO. Itu saja pilihan yang Dr. Mahathir ada. Kalau dia tak haramkan UMNO, Bersatu takkan berkembang, akan mandul. Ini masalah dia. Kan?
Dan kalau Mahathir angkat Anwar, mungkin UMNO tak diharamkan. Pening tak? UMLO siapa cipta? UMLO ni diwartakan oleh Kerajaan Malaysia pada 5 Julai 2001. Siapa PM Malaysia pada 5 Julai 2001? Dan Akta Undang-Undang Malaysia 613 Anti Money Laundering ni diwartakan oleh Kerajaan Malaysia sebagai Undang-Undang Malaysia pada tahun 2001. Pada tahun 2001, siapakah PM Malaysia? Tentulah Mamak Mendahara ni. Mamak Mendahara yang wujudkan UMLO. Maksudnya Mamak Mendahara menjadi, menggunakan UMLO ni sejak daripada dulu lagi. Cuma dulu ada IC. Jadi UMLO tak nampak sangat lah dia punya fungsi dia. Bila IC dimangsuhkan, barulah kan, bila PH menang, barulah kita nampak bahawa UMLO ni satu-satu undang-undang yang zalim, yang tak beri kemanusiaan. Dia tak kenal ayah ke, mak ke, adik ke. Dia tak kenal duit tu duit halal ke, duit haram, dia tak kenal. Kan? Dia kata duit tu daripada aktiviti haram. Contoh kes kepada DSN. Mahathir kata DSN menerima dana daripada aktiviti haram. Maksudnya Mahathir menggambarkan Arab Saudi mendapatkan sumber dari aktiviti haram untuk menyumbang kepada DSN. Oh, macam tu. Maksudnya orang lain yang buat salah, orang lain yang Mahathir persalahkan, orang lain yang Mahathir dakwa dan nak hukum dalam mahkamah. Apa kena mengena masalah Arab Saudi dengan masalah DSN? Kan DSN terima dana di sebuah kerajaan yang berdaulat, itu Arab Saudi. Mahathir tuduh Arab Saudi mendapatkan sumber tersebut daripada aktiviti haram. Itu Mahathir kena buktikanlah. Kan takkanlah dia marah ke Arab Saudi, dia salah ke Arab Saudi nak kenakan Najib. Kes ni tak ada kena mengena dengan DSN. DSN cuma terima dana dan dana tersebut pun telah dikembalikan kepada penderma. Persoalan hari ini, kalau Dr. Mahathir kata Arab Saudi sumbang dana sumber aktiviti haram, itu bukan masalah kita. Itu bukan masalah DSN, itu bukan masalah Malaysia. Itu masalah Arab Saudi. Dan yang kedua, adakah Dr. Mahathir boleh membuktikan perkara ini? Adakah badan pencegah rasuah di Arab Saudi mendakwa mana-mana pemimpin dalam kerajaan Arab Saudi berkenaan 2.CB? Tak ada. Bermaksud dakwaan kepada DSN, pertuduhan kepada DSN, pertuduhan dan dakwaan yang bermotifkan politik untuk mengharamkan UMNO. 2-in-1, tuan-tuan. Pertuduhan Dr. Mahathir kepada Najib, 2-in-1. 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 Yang pertama, nak penjarakan Najib. Yang kedua, nak haramkan UMNO. 2-in-1. Ingat shampoo je, 2-in-1. 4-in-1. Rupanya UMLO pun 2-in-1. 2-in-1. Pertama, nak penjarakan Najib, menghalalkan kemenangan PH. Bila rakyat tengok Dr. Mahathir hukum DSN, penjarakan DSN. Yang kedua, nak haramkan UMNO. Sedangkan pendakwaan, pertuduhan tersebut tak ada kena-mengena pun dengan DSN. DSN cuma terima dana 2.6B daripada Arab Saudi. Bermaksud derma itu disebut G2G, government to government, melalui Kementerian Kewangan Arab Saudi masuk ke Kementerian Kewangan Malaysia, diluluskan oleh Gubernur Bank Negara ketika itu, Tan Sri Zeti. Kalau tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan cari Tan Sri Zeti, ajak dia berdialog. Betul tak betul dana 2.6B itu daripada Kementerian Kewangan Arab Saudi? Maksud tak? Maksudnya G2G. Maksudnya adakah kalau Mahathir kata daripada aktiviti haram, adakah Arab Saudi ni sebuah militan yang mengamalkan aktiviti haram? Kan? Yang mengamalkan pengubahan wang haram. Sebab tuduhan DSN daripada Saudi itu terlalu berat tau. Dan tak masuk akal kita tu. Tak masuk akal. Sebab Arab Saudi tu negara yang kaya. Simpanan minyak dia yang terbesar di dunia. Negara Islam yang paling kaya. Kan? Gajinya lumayan di sana. Takkanlah Dr. Mahathir bertuduh Arab Saudi mengamalkan pengubahan wang haram, hasil-hasil daripada aktiviti haram bagi DSN. Tak masuk akal. Jadi hari ini, tuan fikir pertuduhan kepada DSN tu masuk akal lah? Tak masuk akal lah. Tak masuk akal. Jadi, apa kena-mengena 2.6B dengan tuduhan kepada DSN? Takkan terima duit pun salah. Terima dari sumber yang haram, yang halal pun salah. Sebab UMLO ni, part kurungan satu ni, yang pertama,
memiliki, menerima, merahsiakan, memindah, memulangkan. Tu bayangkan, menerima pun salah, menyimpan pun salah, merahsiakan pun salah, memindahkan pun salah, memulangkan dana tersebut pun salah. Betul tak? And, sedangkan DSTN dah kemukakan satu dokumentasi berkenaan Raja Abdullah minta DSTN merahsiakan berkenaan sumber derma tersebut untuk menjaga nama baik Arab Saudi dengan negara-negara Islam yang lain. Jelas. Jelas. Suat tu jelas. Ha, transaksi kewangan DNA kemasukan duit itu ke Malaysia pun jelas. Sangat jelas. Jadi ni DSTN betul-betul dianiaya. Nampak sangat dianiaya. Dianiaya. Api libero. Bukan saya seorang yang betul, saya kata. Kita hari ini berdiri sebagai rakyat atau pagar. Kita jangan berdiri sebagai ahli UMNO, ahli PH atau ahli PAS. Kita berdiri atas nama rakyat atas pagar. Dan kita neutral. Kita tak ada sebelah DSN, tak ada sebelah Mahdi. Okey. Kalau kita belah DSN, nampak sangat kita nak bela DSN. Kalau kita belah Mahathir, nampak sangat kita nak anaya DSN. Jadi kita ambil peringkat tengah-tengah sebagai rakyat atas pagar. Maksudnya, sebagai rakyat atas pagar, kena buat penilaian. Mahathir kata, Najib menerima sumber aktiviti haram. Sumber tersebut daripada kerajaan Arab Saudi, G2G. Adakah Mahathir boleh buktikan bahawa kerajaan Arab Saudi menjalankan aktiviti-aktiviti haram? Tak ada kan? Tak ada. Jadi yang ni tuduhan tu lebih kepada apa? Tuduhan tersebut lebih kepada penganiayaan lah. Mengaibkan, menganiaya, memalukan, menghalalkan kemenangan Pakatan Harapan, menghalalkan Mahathir tidak menunaikan janji satu hari, kan? Menghalalkan segala-galanya. Itulah cerita dia. Itu cerita sebenar dia. Sebab dakwaan tu tak ada kena-mengena dengan DSN. Sama juga dengan Tan Sri Syafiq Abdullah kena. Amla juga. Yang mana Dr. Mahathir menuduh Tan Sri Syafiq Abdullah menerima dana RM 9.5 juta daripada akaun UMNO untuk mempercepatkan pendakwaan dan pemenjaraan Anwar Ibrahim. Hakikatnya, Tan Sri Syafiq Abdullah mengeluarkan kenyataan sebelum ditangkap bahawa beliau telah dipanggil oleh Dr. Mahathir hadir ke Yayasan Perdana Menteri, yang mana Dr. Mahathir telah meminta Tan Sri Syafiq Abdullah untuk mengambil alih pendakwa rayaan kes lewat dua daripada Tan Sri Ghani Patail. Dan ketika Tan Sri Syafiq Abdullah berkata, Datuk Sri Najib Tun Razak tak bersetuju dan seboleh-bolehnya nak mengelakkan Tan Sri Syafiq Abdullah mengendalikan kes riwayat dua. Tapi Dr. Mahathir nak juga Tan Sri Syafiq Abdullah mengambil alih kes tersebut. Ketika itu hubungan Dr. Mahathir dan DSN masih baik, tuan-tuan. Cumulut lagi. DSN cumulut Dr. Mahathir, cumulut lagi. Kan? Maksud Dr. Mahathir dengan DSN tak bergaduh lagi. 2013. Mana ada bergaduh lagi? Betul tak? 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014. Tak bergaduh lagi. Tak bergaduh lagi. Mahathir mula marah kat Najib ni penghujung 2014. Itu diakui oleh Mukris Mahathir sendiri dalam mahkamah. Mukris kata bapak dia merancang untuk menggulingkan Najib sejak 2014 lagi. Maksudnya ketika Tan Sri Syafiq Abdullah mengambil alih kes liwat dua, ketika itu hubungan Mahathir dan Najib masih lagi baik. Dan Najib terpaksa menerima nasihat Dr. Mahathir untuk melantik Tan Sri Syafiq Abdullah. Dan wang 9.5 million tu, duit itulah duit hutang UMNO zaman Mahathir kepada Tan Sri Syafiq Abdullah. Dan Najib membayar segala hutang-hutang yang ditinggalkan Dr. Mahathir terhadap firma guaman Tan Sri Syafiq Abdullah. Namun Mahathir mengambil kesempatan menganiaya Najib dan Tan Sri Syafiq Abdullah. Kononnya Najib bayar Tan Sri Syafiq Abdullah 9.5 million untuk mempercepatkan pendakwaan dan pemenjaraan Anwar Ibrahim.
Hakikatnya, apa kepentingan DSN dengan Langkah Kajang? Apa kepentingan Datuk Seri Najib Tun Razak dengan Langkah Kajang? Sebab 2013 tu pun, Langkah Kajang yang dilancarkan oleh Rafizi untuk mengangkat Anwar sebagai MB Selangor. Dan siapa jadi MB? Siapa di MB? Anwar Ibrahim ke? Wan Jijoh ke? Azmin Ali. Azmin Ali jadi MB. Apa hubungan Azmin dengan Dr. Mahathir? Anak angkat Dr. Mahathir Azmin Ali. Betul. Bermaksud apa kena mengena DSN dengan Langkah Kajang? Sekarang kerajaan Selangor memang kerajaan di bawah Pakatan Harapan ketika itu. Kan? Cuma mereka nak tukar MB saja. Bermaksud siapa sebenarnya yang nak mempercepatkan kes Anwar Ibrahim? Kalau kita sebagai rakyat di atas pagar, kita akan nampak Mahathir dan Azmin seakan-akan merancang untuk penjarakan Anwar sebab mungkin dan bolehkan Langkah Kajang itu gagal dan Azmin Ali bersandiwara lagi dengan menggunakan parti PAS untuk menghantar nama Azmin Ali ke dalam ke Istana Negara, ke Istana Selangor. Dan ketika itu PKR DAP berjanji hanya akan menghantar satu nama sahaja, iaitu Wan Jijah, tanpa juga bagaimana Azmin Ali yang dilantik sebagai MB Selangor. Itu cerita dah. Dan cerita ni pun saya pun kalau tuan nak lebih lagi maklumat, tuan-tuan boleh cari Cikgu Bat lah. Cikgu Bat boleh detail lah berkenaan Langkah Kajang. Dia tahu A to Z. Saya cuma buat satu andaian saja. Bermaksud kalau kata tuan-tuan kata DSN Anaya Anwar percepatkan hukuman liwat dua kepada Anwar, dakwaan itu tidak ada asas yang kukuh. Dan tapi kalau tuan kata Azmin Ali antara Azmin Ali dan Mahathir merupakan perancang utama untuk mempercepatkan pendakwaan dan hukuman kepada Anwar, itu ada fakta dan asas yang kukuh. Pertalian Azmin dan Mahathir, kepentingan Azmin kepada Mahathir, dan dia tengok rangkaian selepas itu Azmin Ali yang mula bawa masuk Mahathir dalam Pakatan Harapan, Azmin Ali yang yakin kena Anwar berkenaan dengan Mahathir, kan? Azmin Ali yang yakin kena Wan Jijah tentang Mahathir. Betul tak? Kan? Jelas lah. Bermaksud Azmin Ali ni memang ada ikatan kekeluargaan dengan keluarga Tuan Mahathir. Itu cerita dia. Jadi dakwaan-dakwaan Najib Anaya Anwar dakwaan yang palsu. Dan benda tuan-tuan, Anwar tahulah. Kalau saya pun tahu kan, ya Tuan Sazali Rahim, Anwar pun tahu. Cuma Anwar hari ni, tuan-tuan kena faham no? Dia bukan tak melawan Mahathir. Dia nak lawan Mahathir dah. Kan? Tuan-tuan kena faham tak? Anwar terpaksa berpolitik. Itu Anwar berpolitik. Anwar bersandiwara tu. Bermaksud hubungan Anwar dan Mahathir dah tegang dah. Dah tegang dah. Kan, kalau Anwar duk puji, Anwar main perangai. Saya cek baliklah track record politik Anwar. Bagaimana Anwar kalau marah ke orang tu macam mana? Dan kalau baik dengan orang tu macam mana? Jadi saya pun cek baliklah, saya cek balik pidato Anwar, kenyataan Anwar. Saya dapati sebenarnya Anwar ini terlampau memuji-muji Dr. Mahathir. Kembali kepada Perhimpunan UMNO 1997 sebelum Anwar dipecat. Tuan kembali kepada Perhimpunan Agung UMNO 1997 sebelum Anwar dipecat daripada jawatan TPM. Ha, tuan tengok apa yang Anwar bahaskan dalam Perhimpunan Agung UMNO. Anwar memuji-muji Dr. Mahathir. Anwar memuji-muji Tun Sri Asmah. Sama juga hari ini di PD. Anwar memuji-muji Dr. Mahathir. Maksudnya, sebenarnya mereka dah berperang. Dah berperang tuan-tuan. Sebab cara Anwar tu sama seperti cara tahun 1997 sebelum Anwar dipecat dari jawatan TPM. Hampir sama. Hampir sama. Cuma persoalan hari ini tuan-tuan, kita tak tahulah sama ada Mahathir akan dipenjara atau Anwar akan dipenjara. Itu je. Dan perlawanan Mahathir dan Anwar tak ada kena mengena orang kita. Tak ada kena mengena orang kita. Kan? Sama ada Mahathir di penjara atau Anwar di penjara. Itu saja. Kan? Dan saya yakin kan tuan-tuan, Dr. Mahathir akan pegang kaki UMNO.
Dr. Mahathir akan pegang kaki UMNO. Bagaimana Dr. Mahathir nak pegang kaki PKR dulu? Begitulah Dr. Mahathir akan pegang kaki UMNO sekiranya Anwar menang DPD. Oi, dahsyat tuan-tuan. Dahsyat. Dahsyat kali ni tuan-tuan. Perang ni macam nak mengembalikan reformasi 1998 ni. Saya tak bohong tu. Memang dahsyat ni. Sebab cara Anwar cakap DPD, saya nampak dah. Anwar dah mula berpura-pura. Anwar kalau tipu, tuan-tuan boleh tahu. Anwar kalau tipu, tuan-tuan boleh tahu. Dia menipu tu. Cara Anwar bercakap, dia menipu tu. Kan? Memuji-muji-muji tu sebenarnya sebagai satu helah saniwara politik. Kita kena faham tau. Kita kena faham tuan-tuan tau. Kan? Dia orang berpolitik tak sama dengan hubungan mereka. Mungkin nampak Anwar duduk cakap puji-puji. Dr. Mahathir puji Anwar. Memang macam tu. Kan? Saniwara berpolitik depan rakyat ni. Oh, pakat berpuji ni. Dalam rumah, berperang sakat. Ya. Sebab tu ni, Dr. Mahathir, dia hari ini satu harapan terakhir dia adalah UMNO. Dia ada A, ada B. Sebab Dr. Mahathir hari ni, dia cuba berbaik dengan Isyamuddin On. And dia tengok ni gambar Isyamuddin dengan Kadir Jassin berpeluk-peluk. Betul? Di kenduri seorang orang besar tu. Nampak tak? Kan? Nak pujuk Isyamuddin supaya Isyamuddin ni seakan-akan nak dilantik sebagai menteri khas yang mana nak ke Arab Saudi, nak wujudkan hubungan baik Malaysia Arab Saudi. Itu semua sandiwara tuan-tuan. Itu semua sandiwara. Bukan sangat Mahathir nak sangat baik dengan Arab Saudi. Mahathir tak peduli pun Arab Saudi. Kita duk ingat Mahathir nak gunakan Isyamuddin untuk berbaik dengan Arab Saudi. Itu semua sandiwara tuan-tuan. Itu sandiwara saja. Mahathir tak nak masa pun nak berbaik dengan mana-mana negara hari ini. Mahathir sedang mengejar masa untuk mengukuhkan pengaruhnya dalam Pakatan Harapan. Itu cerita dia. Dan cuma dia orang biasalah. Dia orang kali sikit. Kan? Isyamuddin nak diminta ada untuk ke Arab Saudi mewujudkan hubungan diplomasi dan memperbaiki semula hubungan baik Malaysia-Arab Saudi. Tuan-tuan, kenapa ada perkataan nak mewujudkan hubungan baik Malaysia-Arab Saudi? Sebenarnya Mahathir dah rancang. Kan? Sebelum nak wujudkan perkataan nak membalikan hubungan baik Malaysia-Arab Saudi, Mahathir rosakkan dulu. Kan? Mahathir tutup pusat keamanan Raja Salman. Mahathir tarik 200 orang anggota tentera di Mekah. Sehingga Syiah Hizbullah memuji-muji Mahathir. Bila Syiah Hizbullah memuji Mahathir, Arab Saudi bimbang. Jadi mereka wujudkan pula satu cerita nak gunakan Isyamuddin nak mengembalikan hubungan diplomatik yang baik dengan Arab Saudi. Ini semua sandiwara politik tuan-tuan. Ini semua sandiwara-sandiwara politik tuan-tuan. Ini semua helah-helah yang dirancang tuan-tuan. Kan? Nak gunakan Isyamuddin ke Arab Saudi, mereka putuskan hubungan dulu. Rosakkan hubungan dulu. Sedangkan Mahathir tak perlu tutup pusat keamanan Raja Salman. Mahathir tak perlu tarik 200 askar kita keluar di Mekah. Sebenarnya ini telah dirancang oleh Tuan Mahathir. Bermaksud Anwar dan Mahathir memang bermasalah. Anwar dan Mahathir memang bermasalah. Anwar dan Mahathir memang bermasalah. Kenapa saya kata bermasalah? Kalau kata Mahathir bagi laluan Anwar sebagai PM, dunia akan menganggap Mahathir maknanya Anwar. Kalau Mahathir melantik juga Anwar sebagai PM ke-8, dunia akan menganggap Mahathir maknanya Anwar. Dunia juga akan menganggap Mahathir maknanya Najib. Tuan faham tak? Kalau Tuan Mahathir lantik Anwar sebagai PM ke-8, secara automatik dunia akan beranggapan Mahathir maknanya Anwar. Dalam masa yang sama juga, dunia akan beranggapan Mahathir maknanya Najib. Dan dunia akan cop Mahathir seorang pengamal politik anjing tersepit. Itu cerita dia. Sebab tu Anwar hari ni dalam keadaan tertekan. Anwar tahu apa yang cerita hari ni. Anwar tahu. Dia tahu. Dia yang melalui perkara ni. Takkan dia tak tahu. Rafizi tahu. Abdullah Sani tahu. And, Johari Abdul tahu. And, banyak lagi kan MP-MP pro Anwar dalam PKR tahu. And, dalam Bersatu pun tahu benda ni. Benda ni mereka cuba rahsiakan daripada rakyat Malaysia. Tapi sebenarnya Anwar tak boleh rahsiakan. Kenapa Anwar tak boleh rahsiakan?
Kalau Anwar rahsiakan benda ni, Anwar akan kalah. Anwar tak ada masa untuk defend diri dia. Jadi Anwar terpaksa gunakan denak-denak ni, Rafizi, Johari Abdul dan Abdul Sani untuk mula menyerang kem Dr. Mahathir dengan dakwaan Mahathir Daim merancang untuk menghalang Anwar dilantik sebagai PM ke-8. Itu benar. Rafizi buat kerja mesti ada lampu hijau. Rafizi takkan buat kerja tanpa lampu hijau. Kita tahu standard Rafizi. Rafizi, Abdullah Sani, Johari Abdul tu buat kerja, tentu ada green light. Tak ada green light, mereka takkan pandai-pandai. Cuba Anwar biasalah, dia politik sikit lah. Ish, lesing lagi ada pula orang cucuk-cucuk saya dengan Mahathir. Itu politik. Itu sandiwara. Itu lakonan saja. Sebenarnya, kem Anwar dengan kem Mahathir dah perang dahsyat, tuan-tuan. Dah dahsyat dah. Sebab tu kita minta orang ni, Datuk Seri Syamuddin On, jangan terperangkap. Kita ingat balik siapa anak yang bapak dia. Siapa minta Sulaiman dan Palestin lawan dengan Tun Hussein On. Sehingga Tun Hussein On tarik diri, letak jawatan, bagi laluan kepada Dr. Mahathir bin Mohamad. Hari ini pun, Dr. Mahathir cuma nak gunakan Nishamuddin sebagai satu rancangan untuk menghalalkan perkara-perkara tertentu. Nanti saya huraikan apa yang Mahathir nak buat. Mahathir cuba tunjuk kepada dunia bahawa beliau bukannya anaya UMNO atau BN. Beliau cuma buang Najib Razak. Semua ahli-ahli Parlimen UMNO, termasuklah Isyamuddin On sebagai sepupu Najib pun, Mahathir sanggup bagi peluang kedua sehingga mungkin akan lantik sebagai menteri khas seandainya Isyamuddin mewujudkan hubungan baik dengan Arab Saudi. Ini sandiwara, tuan-tuan. Maksudnya, kalau Isyamuddin bersama dengan Tuan Mahathir, ia akan menyebabkan tindakan Mahathir penjarakan Anwar kali ketiga ini akan menjadi halal. Ini sandiwara, tuan-tuan. Desain jujur, tuan-tuan. Desain bagus, tuan-tuan. Desain bagus. Dan hari ini, Dr. Mahathir nak gunakan sepupu Najib ni untuk anaya Anwar, untuk menghalalkan Anwar di penjara kali ketiga. Tuan-tuan tunggulah. Macam-macam kes akan timbul. Dari Jepun akan timbul. Cerita Jepun. Dan tuan baca tak? Analisa daripada Amerika Syarikat. Dah keluar dah. Kan? Ada kes yang hebat. Tapi saya tak cerita lah. Saya cerita hanya orang tuduh saya palsu. Betul tak? Saya mau cerita. Nanti dia keluar baru kita cerita. Cuma kita beritahu awal lah. Kan? Dan kita tahu awal lah. Ya tuan. Hari ini tentu kita minta Datuk Seri Syamuddin jangan terperangkap. Mahathir nak kaldaikan Datuk Seri Syamuddin tu. Kan? Kita bukan marah. Datuk Seri Syamuddin tak marah. Kita sayang kat dia. Sebab kita tahu dia Menteri Amaran. Pak Datuk Seri Syamuddin ni, dia asyik bagi amarannya. Saya bagi amaran kepada Israel, angkatan tentera Malaysia bersedia. Tak perang pun. Saya bagi amaran. Sebab tu, Datuk Seri Syamuddin O ni, digelarkan oleh Dr. Mahathir sebagai Menteri Amaran. Asyik bagi amaran je. Amaran je. Menteri Amaran. Tuan-tuan pun tak tahu, no? Yang Datuk Seri Syamuddin bagi Menteri Amaran, no? Dia Menteri Amaran. Terima kasih, tuan. Jadi, tuan-tuan tahu, sebenarnya, JSN hari ini mangsa keadaan, mangsa penganiayaan untuk menghalalkan Dr. Mahathir menang dan jadi PM. Anwar akan dimangsa seterusnya, akan dipenjara kali ketiga kalau banyak lagi orang-orang UMNO terperangkap dengan helah Dr. Mahathir. Tok Pa and dia pun pergi dalam satu bukanlah dengan hati terbuka, tapi sebabkan dia tak ada pilihan. Kan, yang pertama kerana makan budi, yang kedua kerana ikatan kekeluargaan. Tok Pa masuk UMNO atas tiket Daim Zainuddin. Tok Pa ni seorang pegawai PTD yang dibawa masuk oleh Daim sebagai subpol Daim di Menteri Kementerian Kewangan. Sebab itu Daim perkenalkan Tok Pa dengan anak menakan dia. Kan? Tok Pa kahwin dengan anak menakan Daim. Maksud Tok Pa tu anak menakan Daim lah. Dan Daim yang rekomen kepada Tuan Mahathir untuk mencalonkan Tok Pa di Parlimen Jeli. 6 penggal sudah Tok Pa bertanding di Jeli, dah 40 tahun Tok Pa dalam UMNO. So, Tok Pa hari ini dia tak ada pilihan. Sama ada kan dia kenakan pertuduhan AMLA berkenaan dana orang asli itu ataupun dia sertai Pakatan Harapan, secara automatik segala dosa-dosa dia bersih, hanya pahala saja bertimbun dalam badan Tok Pa. Kita pergi pula yang ketiga, Tuan Isa Saman. Persoalan tentang Isa Saman ni.
Kenapa Isa Samad isytihar keluar UMNO? Dan kenapa Isa Samad bertanding sebagai calon bebas DPD? Itu plan B juga. Plan A, kalau UMNO tak bertanding, Saipul pergi, Isa Samad pergi. Itu plan B. Plan A, UMNO BM bertanding, dia akan menyusahkan kemenangan UMNO. Plan B, Isa Samad. Saya tak tuduh kan. Ini teori. Ini bukan fitnah. Ini teori. Fitnah dan teori itu lain. Ini teori. Sebut teori, teori, teori. Orang tak boleh kata saya fitnah. Pasal kita bagi teori. Maksudnya, Isa Samad ni merupakan bekas ketua bahagian Teluk Kemang. Dulu sebut Parlimen Teluk Kemang. Hari ini sebut Parlimen Port Dickson. Bermaksud, Isa Samad ni memang orang situ. Adik-beradik dia kat situ. Pak Menakan, cucu cicit, anak menakan, sepupu sepapat, awek mawek, semua kat situ. Teluk Kemang. Kan? Port Dickson. Dan Isa Samad ni bukan calang-calang anak. Jangan pandang Isa Samad ni macam ikan bilis. Beliau bukan calang-calang anak. Banyak orang pandang Isa Samad ni sebagai ikan bilis. Saya pandang dia sebagai ikan jorong. Dia bukan calang-calang anak. Dia ada pengaruh yang besar dalam Port Dickson. Dan hari ni, kita tengok sama ada, nak tengok sama ada Mat Sabu tu, jujur tak jujur, tengok keputusan PRK PD. Nak tahu Mat Sabu tu jujur tak jujur. Mat Sabu sebelah Anwar atau sebelah Mahathir, tengok keputusan PRK PD. Tengok jumlah mengundi. Tengok berkenaan undi-undi awal, undi-undi Angkatan Tentera. Kita tengok nanti. Undi Angkatan Tentera dia ke mana? Ke mana dia pergi? Kalau banyak pergi Anwar, Mat Sabu tu okey lah. Kalau tak undi tentera kurang kepada Anwar, maksudnya tikam belakang lah. Lain di atas, lain di bawah. Mulut cakap manis, jubuk masam. Banyak rancangan tuan. Ya, DSN hebat tuan. Tertutup lah pasal PD ni. Tercerita pasal kebaikan DSN pula. DSN ni, macam hari ni, saya banyak pertahankan DSN ni ada banyak sebab. Banyak sebab. Yang pertama, kita sebagai umat Melayu berugama Islam yang mengucap dua kalimah syahadah ni. Bermaksud kita berpolitik ni, berpolitik mengikut lunas-lunas syariat Islam. Kita bukan berpolitik macam Rafizi dan kalau orang kafir. Kita bukan politik macam Anwar Ibrahim kalau orang kafir. Kita bukan politik macam Anwar Dr. Mahathir kalau orang kafir. Kita bukan macam tu. Kita orang Islam, kita berpolitik mengikut syariat Islam. Kita tak pisahkan Islam dari politik. Apa yang kita buat mesti mengikut landasan yang telah tetapkan dalam Islam. Maksud kita ni, kita bukan macam mereka. Jadi hari ni tuan-tuan nilailah sendiri apa yang saya cerita tadi tu. Kan? Adakah seorang pencuri, perompak, penyamun boleh beri berbagai-bagai bantuan dan kesenangan kepada rakyat? Adakah seorang perompak, pencuri, penyamun boleh dianugerahkan sebagai menteri kewangan yang terbaik di Asia? Tak ada mana-mana lagi ahli politik Malaysia yang pernah dianugerahkan sebagai menteri kewangan yang terbaik di Asia. Tak ada. DSN seorang je. Di Bahrain, tak ada mana-mana ketua negara asing yang pernah mendapat darjah tertinggi Raja Bahrain kecuali DSN. Tak ada mana-mana ketua negara asing pernah dijemput oleh Bahrain untuk menghadiri ulang tahun kemerdekaan Bahrain. Hanya DSN. Betul? Tuan nampak? Tuan nampak tak? Jadi sebenarnya tuan buat penilaian lah. Kerajaan yang dulu berjanji dan menunaikan janji mendekatkan jurang pendapatan, orang miskin pun boleh menikmati kekayaan negara, orang cacat boleh menikmati kekayaan negara, peneroka felda dapat dividen, dapat allowance tak ada masalah, penoreh getah musim 77 tak perlu ikat perut lagi, ada allowance 500, orang tua-tua tak kira Cina ke, Melayu ke, India ke, Iban ke, Kadazan ke, kalau sebatang kara umur 60 sebatang kara, tak ada pendapatan, Najib bagi BOT, bantuan orang tua sebulan 300. Veteran-veteran ATM tak berpencin, ada yang dapat pencin, RM 300 sebulan sampai mati. Lepas tu, veteran-veteran ATM tak berpencin, dapat one off, RM 700 ke 1000. Sebabnya, sangat luar biasa termasuklah anak-anak muda, dapat BRIM, walaupun anak muda tu bujang, belum berkahwin,
penangguhan pembayaran PTPTN walaupun tak ditangguhkan, tapi kerajaan sentiasa menerima walaupun RM50 bayaran yang nak dibayar oleh peminjam tersebut, berbanding hari ini yang mana peminjam PTPTN ada kos minima untuk bayar hutang ni RM150. Kalau peminjam PTPTN nak bayar RM50 saja macam dulu, ada pengurusi PTPTN takkan terima. Kementerian Pelajaran dah jelaskan minimum pembayaran hutang PTPTN RM150. Tak ada apa-apa alasan tuan-tuan. Bekerja atau tak bekerja itu bukan masalah kami, dia kata. Kan? Apa manifesto itu semua tolak tepi, dia kata. Kan? Yang penting orang Islam, orang yang ada akhlak mesti bayar hutang walaupun 10 sen. Anak menakan saya kena tak? Anak menakan saya. Contoh boleh tak? Anak menakan saya. Sebelum ni dia sokong Pakatan Harapan. Bertekak puas di kampung, tapi sokong Pakatan Harapan juga. Dia rasa dia hebat. Pasal apa? Pasal dia ada ijazah. Dia kata dia engineer. Saya bukan engineer. Saya cuma technician. Dia engineer. Tak apalah. Tak apa. Jadi lepas belah raya tu dia seronok lah. Dia kata tengok kan, Mahathir dah keluarkan nama kami dari Senarai Hitam. Oh, seronok bukan main lah. Canang kata kena kopi. Tak apalah. Tak sampai pun sebulan. Kan? Tengok-tengok Mahathir tak bagi pengecualian. Ada kerja ke, tak ada kerja ke, gaji RM4,000 ke bawah ke, itu bukan masalah Mahathir. Yang penting, dah pinjam, pandai bayar, minima bayaran RM150. Tak boleh lagi bayar RM51 macam dulu. Ha. Tuan, kau apa tuan? Kau apa dah? Oi, sejam lebih dah. Ya, Raja Abu Naim, ada soalan tak? Dahsyat tuan, dahsyat tu. Ini bukan saya buat contoh bohong tuan. Tuan tengok nanti. Kan? Tuan tengok nanti, betul tak betul? Tuan tengok nanti Anwar bergaduh dengan Mahathir nanti. Kan? Tuan tengok orang ni. Kalau Anwar nak lantik juga sebagai PM Malaysia, Mahathir akan pastikan Anwar ni jadi boneka 100%. Kan? Yalah. Yeah, Mahathir kalau dia bagi ke Anwar ni, dia malulah. Dia malulah. Orang akan kata dia, maknanya Anwar, orang katakan dia, maknanya Najib, orang katakan dia sebagai seorang ahli politik yang paling korup, yang paling teruk, yang tak ada integriti yang pernah wujud dalam negara ni. Memanglah. Kalau tuan-tuan nilai sendiri, tuan-tuan tengoklah Mahathir punya perangai macam mana. Teruk, tak ada belas kasihan. Kan? Dr. Mahathir ni sentiasa minta orang lain belas kasihan kat dia tak? Tapi dia tak pernah belas kasihan kat orang tak? Kalau dia susah, dia sanggup minta tolong siapa saja tau. Walaupun orang tu dia hina dengan berbagai-bagai dakwaan. Linkis yang rasis, linkis yang radikal, linkis yang perkauman, tumtam, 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 Melayu yang sokong DAP, Melayu yang hilang Melayu, Melayu yang sokong DAP, Melayu tak integriti, Melayu sokong DAP, Melayu yang yang kianat kepada agama, bangsa tanah air. Dia sanggup juga pergi pegang kaki DAP. Walaupun dia keluarkan fatwa bahawa sekian kalau sokong DAP. Maksudnya, Dr. Mahathir ni, dia sentiasa, dia tak malu untuk minta tolong dengan siapa pun. Dia juga tak malu untuk anaya siapa pun. Macam Linggo Eng. Mungkin hari ni, orang Cina beranggapan darjat martabat politik orang Cina dah meningkat di Malaysia dengan pelantikan Linggo Eng sebagai Menteri Kewangan. Tapi untuk pengetahuan tuan-tuan, orang Cina di luar sana, Linggo Eng cuma boneka dilantik menjadi Menteri Kewangan untuk menjaga 1MDB. Sedangkan Petronas, Tabung Haji, Felda, Kazanah, TH, semuanya diletakkan di bawah Azmin Ali. Bermaksud, DAP sebenarnya tak jaga apa-apa. Habis ular sawah, ular tedung, ular senduk, tikus mondok yang sokong DAP ni. Kan? Takkan tak mahu apa-apa habuan daripada Kementerian Kewangan. Tenda-tenda. Tapi tenda apa yang Linggo Eng nak bagi? Sebab syarikat-syarikat JLC semua di bawah Azmin Ali. Bermaksud orang Cina kena tipu. Sebab tu orang Cina kena sedar. Orang Cina dah kena tipu. Tapi orang Cina percaya juga dekat Tuan Mahathir. Kan? Orang Cina percaya juga dekat Tuan Mahathir. Kan? Orang DAP pun percaya sangat Tuan Mahathir. Last sekali, Lin Guan Eng jadi menteri yang tak ada apa-apa power pun. Jadi bila Linggo Eng tak ada power macam Azmin Ali, menyebabkan Linggo Eng mula mengganggu perkara-perkara yang melibatkan Islam. Sebab kalau kata Petronas, Felda, Kazana, PNB, Tabung Haji dan yang lain-lain di bawah pegangan Kementerian Kewangan, tentulah
Lingkungan takkan mengganggu berkenaan berkenaan bajet-bajet Islam, dana-dana hospital ni, dana-dana ni. Pasal apa? Dia tak ada pilihan. Bukanlah Mahdi jahat Mahdi ni. Kan? DAP pun kena. Linkis yang tahu dah dia kena. Sebab tu Linkis yang ni tak ada pilihan. Kan? Nak menghilangkan stres dia, dia menyerang DSN. Dia kata DSN bunuh Kevin Morales. Bunuh apa Najadi tu. Pengasahan finance tu. Bunuh Atan Tuya. Bunuh itu, bunuh ini. Bila DSN cabar, hari ini Linkis yang dah berkuasa dalam kerajaan. Cuba kamu pergi merayu kat PM tu. Adakah dia nak buka semula kes tersebut? Kenapa DSN tulis Linkis yang pergi merayu kat Mahdiat tu? Kenapa DSN kata Linkis yang pergi merayu kat Mahdi tu? Buka lah kes ni. Kes bunuh Atan Tuya, kes bunuh Kevin Morales ni, kes bunuh Boktek apa tu kan? Kenapa tu DSN kata Linkis yang pergi merayu kat PM? Maksud apa tu? Maksud dia sindiran pedas kepada AP. Sindiran pedas kepada Linkis yang. Linkis yang hari ni sebenarnya dalam keadaan sebuah salah tau. Orang Cina di Akar Rumbi dah mengamuk. Sebab DAP menjanjikan perkara-perkara yang luar biasa dengan orang Cina. Macam di Perak. Kan? DAP janji nak bagi tanah 999 ton. Boleh buat tak? Dan yang lain-lain. Susah. Susah. Kan? Mahdi ni susah orang dia. Kan? Dia orang susah. Kan? Dia ni orang yang pentingkan diri. Dia tak peduli apa nak jadi. And dan saya yakin Anwar ni, DAP sekarang ni belah Anwar. Kalau tuan buat analisa, DAP sebenarnya belah Anwar. Tu Mahdiat takut. DAP belah Anwar pasal apa? Sebab DAP tak puas hati berkenaan Kementerian Kewangan tu. DAP tak puas hati. Kan? Pasal apa? Pasal Azmin Ali dah rampas semua aset-aset penting dalam Kementerian Kewangan. Tu jelas. And tu yang Azmin Ali yang takut. Dia takut kalau dia kalah timbalan Presiden PKR, dia habis oh. Kan? Jawatan tu dia serah kepada Senator Rafizi. Oh. Rafizi boleh dilantik sebagai senator. Betul tak? Kan? Bukan tak boleh. Betul tak? Ya, Tok Kak Rahmah Syahidah, DSN bagulah. DSN ni, saya tak kenal dia tau. Saya tak kenal dia. Saya tak pernah jumpa DSN tau. Jadi, saya sokong DSN ni daripada dulu sampai ke hari ni, saya tak kenal DSN. Kenal lah, tapi saya tak kenal dia tau. Tapi, bila beliau didakwa dengan berbagai-bagai tuduhan, saya kata benda ni tak betul lah. Benda ni tak betul. Tak betul. Benda ni sebenarnya bukan disebabkan DSN mencuri, merompak atau menyamun. Ini sebabkan DSN enggan letak jawatan. Kan, Mahathir nak DSN buat macam Pak Lah. Pak Lah dulu, dia Mahathir tuduh Pak Lah pecah amanah dan makan rasuah berbilion-bilion ringgit, berbelas-belas bilion. Mahathir tuduh Pak Lah pecah amanah berbelas-belas bilion ringgit Malaysia. Dan akhirnya di pilihan raya yang ke-12, BN menang tapi hilang 5 negeri, tak dapat 2/3. Pak Lah letak jawatan. Ketika itu Mahathir tak ambil apa-apa tindakan kepada Pak Lah. Kenapa? Kerana Mahathir beranggapan Najib akan jadi kaldai boneka kepada keluarga Muhammad Mahathir. Permulaan tu memanglah DSN baik dengan Mahathir. Kan? Tapi bila DSN tengok Mahathir ni peliklah. Sana 1 bilion, sini 2 bilion, sini 3 bilion. Kan? Mahathir nak mencengkam, nak mengawal Najib Razak. Mahathir nak ikut nak Najib Razak ikut cakap dia, ikut dasar-dasar dan polisi kerajaan dia dulu ni. Jadi Najib Razak tak boleh buat macam tu. Pasal Najib Razak bukan macam tu. Kalau Najib Razak nak selamat, Najib Razak boleh join dengan geng Mahathir. Betul tak? Nak curi berapa puluh bilion pun Mahathir tak marah. Pasal apa? Kongsi sama rata. Kalau kata Najib Razak ni pencuri, baik dia ikut Mahathir. Baik dia ikut Mahathir, dia join dengan Mahathir. Kan? Faraid kekayaan negara, Pan Borneo, kita laksanakan Pan Borneo. Kita buka pemodalan nasi. Kan? Maksud kita swastakan Pan Borneo, kita lantik syarikat proksi sebagai konsesi. Kan? Kita anugerahkan konsesi kepada syarikat proksi. Tuan bayangkan 2,000 km kutip cukai,
Berapa banyak untung tol? Berbilion-bilion setahun. Betul? Adakah DSN buat macam tu? Kalau DSN ni pencuri. DSN tak buat macam tu. DSN nak bagi pasarana rakyat tu rakyat. Yang mana orang Sabah Sarawak mengenjapi penggunaan lebuh raya secara percuma, bebas tol dan lebuh raya disenggara oleh JKR. Betul tak? Macam tu Razak buat dulu. Okey, SRL. Kalau Najib ni nak merompak, dia berkawan dengan Mahdi. Mahdi kata apa? Hang swasta lah SRL tu. Swasta kat siapa, Pak Dad? Swasta kat Vicentan lah. Kan? Atau bagi kat Mozani. Kan? Bagi kat Mozani ke Vicentan ke? Betul tak? 50-50 lah. Kan? Adakah Najib swasta kan SRL? Landasan berkembar pantai timur. Tak swasta kan? Betul tak? Maksudnya tuan-tuan nilai sendirilah. Kan? Kalau Mak Najib ni seorang pencuri perompak penyamun, dia ada jalan lebih mudah. Ikut kata Mahdi, swastakan semua projek-projek mega yang dilaksanakan di era Najib Razak. Tapi Najib tak buat macam tu. Betul tak? Satu lagi, pelaksanaan cukai GST. Bila Najib laksanakan cukai GST, itu jelas tau. Mana ada seorang pencuri perompak penyamun berkuasa akan melaksanakan sistem cukai GST. Sebab sistem cukai GST ni menyebabkan kerajaan tu jadi berintegriti. Peniaga akan jadi berintegriti. Rakyat akan rasa lapang dada. Sebab apa? Cukai yang rakyat bayar tu sampai semula kepada kantong negara dan kerajaan memulangkan kembali dalam bentuk berbagai-bagai bantuan termasuklah BRIM dan lain-lain. GST bagus tau. GST meyakinkan rakyat. Saya sokong GST pasal saya yakin dengan GST. Sebab GST cukai yang cukup berintegriti. Yang mana kita membayar cukai 6% kepada peniaga, peniaga tak boleh tipu, peniaga kena bayar pulangkan kepada kerajaan 6%. Bermaksud peniaga tak dikenakan GST, tapi peniaga dipertanggungjawabkan dan bertanggungjawab dengan integriti untuk memulangkan kutipan 6% kepada kerajaan kerana setiap item yang peniaga jual tu kerajaan tahu. Terima kasih Tuan Chang. Berbanding SST. SST ni walaupun Lin Guan Eng kata pengguna tak kena SST. Itu cuma sandiwara politik saja. Untuk melegakan hati rakyat. Sebenarnya kita dikenakan SST dengan kenaikan harga barang. Dan bukan semua cukai SST yang kita bayar kepada peniaga tu akan sampai kepada kerajaan. Kenapa? Peniaga boleh manipulasi keuntungan mereka. Semakin kecil keuntungan mereka, semakin banyak duit rakyat mereka sapu. Dan duit rakyat, duit kita bayar ni tak sampai kepada kerajaan. Ini masalah dia. Ini masalah dia. Kan? Itu sebab kita target dan bajet 2019 ni, kerajaan akan potong lebih kurang dalam 25 bilion lah. Saya target 25 bilion akan dipotong di bajet 2019 November ni lah. Dan yang dipotong tu banyak melibatkan kesihatan, iaitu penutupan klinik Malaysia, penghapusan RM Seringgit diganti dengan insurans medical card, yang mana rakyat nak mendapatkan rawatan mesti beli insurans. Yang ketiga, BRIM akan dimansuhkan, elon-elon seperti rela, Jepam, nelayan akan dimansuhkan. Lepas tu BOT, ya, sistem BOT, ya, bantuan untuk orang tua akan dimansuhkan. JKM akan dikecilkan operasi dia, yang mana berpuluh-puluh ribu akan hilang bantuan sara hidup. OKU punya bantuan akan dikecilkan lagi. Kalau dulu mereka berjanji kepada OKU nak bagi 800 ke 1000 ringgit sebulan. Dan mereka berjanji dan berkuah harapan untuk menaikkan allowance sara hidup OKU dan kepada 800 hingga ke 1000 ringgit sebulan. Sebenarnya mereka bukan nak menaikkan allowance tersebut. Mereka akan kecilkan lagi, yang mana mereka akan keluarkan kenyataan ramai yang dihentikan kerana tak layak menerima allowance daripada kerajaan Malaysia. Ulang pasal GST. Tuan Amir Salirwan. Amir, okey. Pasal GST, ya. Kejap, saya minum air je. Nak cerita pasal GST. Sekejap. Sekejap, tuan minum air je. Tak ada kok. Kejap, tuan, kejap. Jangan lari, jangan lari. Ok,
Okey tuan, tadi ada soalan yang berkenaan dengan GST ya. Dia GST tuan-tuan, dia kita tak ya tuan, kita tak perlu nak faham sampai ke peringkat teknikal tau. Kita faham pada asas dia cukup. Yang mana GST ni disebut sebagai cukai berintegriti. Yang mana kerajaan dapat mengawal harga barang bermula daripada peringkat material. Yang mana kilang beli material, kerajaan tahu berapa kos kilang tu beli material tersebut. Sebab tu kilang boleh claim cukai input. Disebut cukai input. Refund GST. Yang mana claim yang tak dibayar tu bermaksud pembohong lah. Tipu lah. Jadi GST juga mengawal harga yang mana rakyat pengguna mendapat harga mengikut harga pasaran semasa. Dan pihak peniaga tak boleh sewenang-wenangnya menaikkan harga produk tersebut kerana dikawal oleh pihak custom KPDNKK 100%. Dan GST sebenarnya dia baik kepada golongan peniaga. Tapi peniaga tak sedar kerana peniaga terpedaya dengan dakyah-dakyah palsu daripada Democratic Action Party. Dan mereka dihasut oleh parti DAP, kononnya Najib buat GST untuk maknanya golongan peniaga yang kebanyakan komuniti orang Cina. Itu satu pembohongan yang besar yang menyebabkan orang Cina salah faham tentang GST. Sebenarnya DSN dah mendidik peniaga menjadi orang yang berintegriti dan juga menurunkan indeks rasuah disebabkan manipulasi angka keuntungan company. Yang mana pihak peniaga ni langsung tak kena GST tau. Langsung tak kena. Cuma mereka tak boleh nak ubah keuntungan mereka. Kalau mereka jual 12 kapal, mereka kena bayar GST 12 kapal. Mereka kena bayar cukai korporat 4% 12 kapal. Berbanding SST. Dan mereka untung lagi tau. Sebab apa? Daripada GST tu, kerajaan pulangkan balik kepada orang yang layak dapat bantuan. Contohnya, BRIM 8 bilion setahun lebih kurang. Bermaksud, BRIM tu rakyat tak simpan dalam bank. Rakyat gunakan untuk berbelanja. Jadi, aliran tunai dalam negara bergerak dan ia menguntungkan pihak peniaga tanpa peniaga sah. Ya. Berbanding SST. SST ni, walaupun kita nampak dia menguntungkan peniaga, kerana peniaga boleh adjust cukai dan dapat keuntungan yang lebih daripada dulu. Itu pada dasar, pada hakikat macam tu lah nampak. Tapi kalau lah polisi kerajaan yang defisitkan bajet dalam negara ni, adakah peniaga-peniaga Cina ni akan untung macam biasa? Semakin kecil keuntungan mereka, semakin banyak, semakin dahsyatlah manipulasi angka keuntungan mereka. Sebab mereka nak cover balik. Jadi siapa rugi? Pusing-pusing, yang paling rugi adalah Malaysia. Yang mana kerajaan Malaysia akan hilang banyak pendapatan daripada cukai SST. Walaupun Lin Goeng kata mereka menjangkakan mendapat RM 28 bilion setahun dengan kutipan SST. Itu pada atas kertas. Hakikatnya itu kalau peniaga benar-benar jujur dengan kerajaan. Adakah mana-mana orang nak jujur? Kan? Saya target dalam 15 bilion sebulan. Kan? Dari kerajaan boleh kutip setahun 15 ke 17 bilion saja. Mustahil kerajaan akan dapat kutip 28 bilion setahun. Kerana tak ada mana-mana orang yang begitu jujur tuan. Itu title lah. Itu GST lah. Dan GST ni dia sebenarnya satu langkah kita nak menjadi sebuah negara maju lah. Tak ada, kalau kita nak jadi negara maju, kita kena jaga sumber terhad kita. Kita kena halang keterisan dan penipuan. Kita nak jadi negara maju, kita kena kepung semua sumber-sumber terhad. Sumber-sumber terhad adalah ekonomi kita lah. Cukai pun dia salah satu daripada perdebatan kerajaan. Kalau kita tak kepung cukai ni, dia akan menyebabkan dia tiris. Dan macam mana nak jadi negara maju kalau sistem cukainya lemah? Contohnya di zaman-zaman ASEAN Tiger. Mahathir, Anwar, Sombong, Angkuh melaung-laungkan Malaysian ASEAN Tiger di zaman dia. Hakikatnya adakah ASEAN Tiger tu menguntungkan rakyat golongan bawahan? Adakah pembangunan pemodenan zaman ASEAN Tiger seimbang selari dengan sumber insan? Tak selari. Yang mana orang miskin tak dapat mengecapi pembangunan tersebut. Hanya golongan-golongan kaya saja
yang mengecapi pembangunan yang Dr. Mahathir buat. ASEAN Tiga hanya menguntungkan orang-orang kaya dan juga anak beranak Dr. Mahathir. Anak-anak Dr. Mahathir ni kaya raya kerana ASEAN Tiga. Vincent Tan kaya raya kerana ASEAN Tiga. Kenapa orang Melayu kekal miskin? Tuan tengok ekuiti pegangan bumi. Mahathir ambil alih kuasa 81 ekuiti pegangan 17.8%. Mahathir serah kuasa kepada Pak Loh 2003, 22 tahun mentadbir Malaysia, ekuiti betul-betul tetap dengan 17.8%. Kenapa tak ada 1% pun kenaikan? Sedangkan kita melalui zaman ASEAN Tiga. Jawapan dia mudah. Mahathir sebenarnya tipu banyaklah. Bukan Malaysia tak untung, Malaysia untung banyak. Masa zaman ASEAN Tiga ni, memang kita untung banyak sebab Jepun melabur kat negara kita. Kan? Malaysia, ASEAN Tiga ni bukan hanya Malaysia tau. Indonesia dianggap ASEAN Tiga, Thailand dianggap ASEAN Tiga, Filipina pun disebut ASEAN Tiga. Sebab ketika itu, Asia Tenggara merupakan negara-negara yang mundur, yang mana kos buruhnya sangat murah. Dan ketika itu, ekonomi Jepun sangat kuat. Di Jepun mencarilah negara-negara mundur ini untuk melabur kerana kos sewa tanah, kos itu, kos ini, kos gaji, kos buruh yang sangat rendah. Sebab tu hari ini tuan-tuan, tuan-tuan tengok, bila rakyat tanya, Mahathir, kenapa tak naikkan gaji RM1,500 seperti mana yang dijanjikan dalam manifesto Pakatan Harapan? Mahathir keluarkan jawapan bahawa kalau kita menaikkan gaji RM1,500, dia akan menyebabkan Malaysia tidak dapat bersaing dengan negara-negara lain. Tuan faham tak? Maksudnya Malaysia, Mahathir yang ni, dia nak jadikan Malaysia ni ke belakang balik tau. Dia nak pastikan kos buruh di Malaysia ni rendah. Dan dengan cara begitu, Tuan Mahathir cuba tarik pelabur-pelabur asing melabur ke Malaysia atas sebab kos buruh di Malaysia murah. Jahat tak? Jahat, tuan-tuan. Jahat, tuan-tuan. Mahathir jahat, tuan-tuan. Jahat. DSN baik banyak, tuan-tuan. DSN baik banyak. Ekonomi DSN cukup baik, tuan-tuan. Cukup-cukup baik, tuan-tuan. Oi, dahsyat, tuan-tuan. Dahsyat. Kalau tidak, kita ada high speed rail. Kan orang Pantai Timur ada landasan kereta api berkembar. Oi, dahsyat, tuan-tuan. Dahsyat. Hari ini, tuan-tuan tengok, orang Pantai Timur ni rata-ratanya Melayu. Kalau pembangunan di kawasan Melayu, semuanya dianak tiri oleh Mahathir. Pantai Barat ni campur-campur. Betul tak? Ya, Asyik Roslan. Kejap, tuan. Cakap jujur, tuan. Pasal benda ekonomi ni. Kan, bukan nanti pakar ekonomi tipu kita. Pakatan Harapan ni banyak pakar ekonomi. Tapi semua tipu kita. Tu kita ketawa, terkekek-kekek. Mereka nak tipu berkenaan hutang negara. Ni bodoh lah. Ini bukan zaman monolog. Ini zaman maklumat di hujung jari kita. Kan? Mana boleh mereka main-main dengan hutang negara? Sebab kiraan piawaian hutang negara ada standard dia. Ada standard antarabangsa. Mana boleh ikut suka cakap hutang negara 1 trilion? Mana bukti dia? Kita ada jam hutang negara. Kan? Kita ada jam hutang negara, tuan-tuan tengok. Kan? Hutang negara masih lagi di paras selamat. Iaitu 51.4% daripada GDP negara. Maksudnya hutang negara meningkat 1% lebih, 1% di era Pakatan Harapan. Masa Mahathir ambil alih kerajaan, hutang negara baru di kadar 50.8% dari GDP negara. Berapa jumlah GDP negara? 1.4 trilion setahun. Kita ada lebihan 600 bilion lagi duit. Interest tahun baru 22 bilion interest. Betul tak? Per saat RM856 per saat kita punya interest. Hutang per rakyat baru 22,500 lebih. Jadi persoalannya Malaysia nak bankrupt ni bankrupt macam mana? Kalau hutang per rakyat ni satu rakyat 1 juta, itu sungguh Malaysia bankrupt. Hari ni hutang negara per rakyat baru 22,000. Mana ada fakta yang nak bankrupt? Jadi dakwaan-dakwaan Mahathir mengatakan bahawa hutang negara ni berada dalam keadaan kritikal, lah dakwaan-dakwaan yang langsung tidak ada asas, tuan-tuan. Tidak ada asas langsung. Kan? Dakwaan Anwar Ibrahim baru-baru ini di politician kononnya. Ha, pertumbuhan ekonomi zaman Najib teruk. Sedangkan pertumbuhan ekonomi tahun 2017 mencatatkan 5.7-9%. Tak silap saya, antara yang tertinggi di dunia tau. Tertinggi di dunia. Ha, jadi, suku tahun pertama pertumbuhan KDNK negara lebih kurang 5.8%.
Kenapa suku tahun kedua jatuh sehingga 4.1%? Maksudnya? Maksudnya, yang merosakkan ekonomi kita ni, Pakatan Harapan, bukan BN. Dan rakyat tertipu. Sebab rakyat beranggapan, tukar kerajaan ni macam di Amerika, macam di Jerman, macam di UK. Mereka tak apa. Mereka macam Jepun semua, negara maju. Negara maju ni, kalau tukar kerajaan, dia tak akan beri kesan kepada ekonomi. Berbanding negara membangun seperti Malaysia, Indonesia, Thailand, Filipina. Kalau tukar kerajaan, dia akan menyebabkan ekonomi terjejas dengan teruk. Pasal kita middle economy, akar tunjang ekonomi kita bergantung dengan Datuk Seri Najib Tun Razak sebenarnya. Itu akar tunjang ekonomi kita. Tuan bayangkan Felda. Kalau kerana bukan kerana Najib Razak, dah lama dah Felda bankrupt. Sebab Eropah dah bokot, haramkan minyak sawit masuk ke Eropah. Kononnya minyak sawit ni dihasilkan daripada merosakkan alam sekitar. Hakikatnya Eropah bimbang kerana kualiti minyak sawit terlampau baik untuk menghalang minyak soya dan minyak jagung yang merupakan keluaran utama komoditi di Eropah. Eropah buat keputusan untuk haramkan sawit. Itu je. Dan kalau kita nak tunggu mendapat lesen bahawa sawit ini tidak dihasilkan berpunca daripada kerosakan alam, mungkin makan masa 5 tahun. Dan tempoh 5 tahun ni siapa nak beli sawit kita? Tak ada orang belilah. Dan hari ini tuan tengok sendirilah. Dulu China berjanji berapa saja keluaran minyak sawit Malaysia, China akan ambil semuanya. Hari ini, permintaan tak ada, keluaran berlambak-lambak. Sebab polisi DSN dulu, permintaan dengan pengeluaran sama banyak. Hari ini, permintaan tak ada, pengeluaran banyak. Jadi harga sawit jatuh mendadak. Tapi heran juga, no? Harga sawit di Indonesia meningkat. Kenapa? Oh, China dah beralih kepada Indonesia. Oh, penat. Lagi 10 minit kita berhenti, tuan. Kita berhenti awal sikit, tuan. Penat dah orangnya, tuan. Rim, saya tak moyan. Bohong buat apa? Kan? Kita bohong buat apa? Kan? Kita nak bohong buat apa? Pasal benda ni realiti. Kita rakyat, kita akan melalui segala-galanya. Macam anak muda. Dan mungkin lepas pilihan raya, mereka melompat kata yang sokong Pakatan Harapan tu. Tapi hakikat dia, kan, dia bersokong Syed Saddiq. Siapa untung? Syed Saddiq dia untung. Gaji RM30,000. Main game dalam pejabat dia. Betul tak? Kan? Bukan Syed Saddiq diperjuangkan masa depan anak muda. Siapa yang suarakan berkenaan anak muda hari ni? Orang UMNO juga yang perjuangkan anak muda. Siapa yang melantang kritik PT-PTN? UMNO juga yang lantang kritik PT-PTN. Patutnya anak muda kena menyokong UMNO. Bukan menyokong Pakatan Harapan. Hari ni kalau anak muda nak mengharapkan mimpin-mimpin Pakatan Harapan, mereka mendiamkan diri. Kalau anak muda nak mengharapkan mimpin muda Pakatan Harapan, semuanya mendiamkan diri dan lebih kepada nak berebut kuasa. Betul tak? Syed Saddiq buat apa? 1 juta peluang pekerjaan. Hantu. Tuan-tuan tahu tak? Yang kena buang kerja dalam tempoh 5 bulan ni, 500 ribu orang hilang pekerjaan tu. Beratus-ratus ribu peluang pekerjaan baru juga hilang tu. Penjawat awam saja 80 ribu. Kan? Pekerja swasta 420 ribu dah hilang pekerjaan tu. Bermaksud bila pelabur menarik keluar pelaburan mereka, menyebabkan pihak swasta mengecilkan operasi syarikat mereka melalui memecat pekerja-pekerja swasta lah. Dulu perkara ni pernah berlaku pada tahun 2008. Yang mana ketika itu Amerika menaikkan interest. Yang mana banyak pelabur-pelabur asing menarik keluar pelaburan dan menyimpan duit di Amerika. Menyebabkan pihak swasta mengecilkan operasi syarikat mereka. Ketika JSN TPM Malaysia mengambil tindakan menyerap masuk pekerja-pekerja swasta ni dalam perkhidmatan awam. Sebab itulah kita ada 80 ribu lebih ke 100 ribu lebih pekerja-pekerja awam kontrak. JSN tolong tau. Bukan atas lantikan politik, tapi tanggungjawab seorang Perdana Menteri. Disebabkan tindakan Amerika menaikkan interest pinjaman dia. Bila interest naik, orang pelabur-pelabur akan berpusu-pusu menyimpan duit di Amerika. Itu cara Amerika menguasai ekonomi dunia.
Kan? Hanya Rafidi menggunakan fakta ini untuk menggambarkan mata wang kita jatuh. Itu bukan fakta tu. Mata wang kita bergantung dengan kenaikan harga minyak dunia. Sebab kita special sikit. Negara-negara pengeluar minyak ni, mata wang dia akan mengukuh ketika harga petroleum dunia meningkat. Hanya harga petroleum dunia berada di kemuncak. Bermaksud ringgit kita sepatutnya mengukuh hingga ke 37 atau 36. Tapi kenapa harga ringgit kita tak mengukuh? Kenapa ringgit kita jatuh? Dan Rafizi membandingkan Malaysia dengan Indonesia. Tak boleh dibandingkan Malaysia dengan Indonesia. Pasal Indonesia, dia punya syarikat petroleum tak besar macam Petronas. Petronas hari ini merupakan syarikat petroleum yang agak terbesar tau. Hari ini di Kanada contohnya. Dan Petronas antara pelabur terbesar di negara Kanada dalam gas. Hari ini syarikat Malaysia Petronas berjaya memenangi tender gas terbesar di Kanada tau. Pelaburan terbesar dalam sejarah negara Kanada ialah pelaburan Petronas. Dan itu berlaku di era-era zaman Najib Razak dan dikecapi oleh Pakatan Harapan. Itu fakta dia. Jadi jangan percaya kat Rafizi tuan-tuan. Rafizi tu dia bukannya tak pandai, dia pandai. Tapi dia ni, dia dah ikut orang yang salah lah. Dan kalau dia ikut DSN, dia tak jadi macam tu. Dia ikut Anwar. Ikut Anwar ni cakap belit lah. Kan? Suka bersandiwara, suka berlakon. Kan? Anwar ni buat apa pun dia menipu. Kan? Dia menipu, buat apa pun dia menipu. Dengan bini dia tipu, dengan anak-anak dia tipu. Kadang-kadang kesian juga kat Anwar. Kita bukan nak kata kat Anwar tu. Kadang-kadang saya nak ingat kat Anwar balik lah. Anwar kena ingat balik tuan-tuan. Ketika dia di penjara dulu, bagaimana anak dia Nurul Izzah tu berjuang sampai tak sempat nak ambil kuis tutorial dan hanya ambil final exam dapat 40%, menyebabkan keputusan dia jatuh kegagal. Jadi dia terpaksa, dia sampai terpaksa makan aiskrim pensyarah untuk memastikan peperiksaan semester dia lulus. Anak kena ingat kenapa anak jadi macam tu. Kerana Mahathir lah. Dia kan anak masih lagi and nak bersandiwara sampai ke hari ni. Kan, tu saya kata Anwar dan Mahdi akan bergaduh. Anwar takkan terima anak dia rosak kerana Mahdi Muhammad. Kan, Nurul Izzah berjuang tanpa henti menyebabkan tak ambil kuis, tak ambil tutorial di universiti. Kan, sehingga dipaksa untuk isap kemaluan pensyarah dia. Bukan saya bohong, saya tak fitnah. Ini fakta, punca dari mana? Kita tak mau cari sebab. Kan, Nurul Izzah makan aiskrim sebab dia nak lulus periksa. Itu sebab. Kita kena cari punca. Puncanya kenapa Nurul Izzah terpaksa jadi macam tu? Kerana berjuang untuk Anwar Ibrahim yang dianiaya oleh Mahathir Mohamad. Itu cerita dia. Sebab, ya tuan, sebab pemecatan Anwar pada tahun 1998, Mahathir tuduh Anwar meliwat. Tapi Mahathir tak boleh buktikan bahawa Anwar meliwat Azizan dan Sukma Dermawan. Tak boleh buktikan. Kan? Sebab tu saya kata, kes liwat dua ni, tak ada kena mengena dengan DSN. Ini ada kena mengena dengan Dr. Mahathir. Itu cerita dia. Kan? Sebab ia orang yang nak buktikan Anwar meliwat kepada dunia, bukan Najib Razak, tapi Dr. Mahathir. Kalau Dr. Mahathir tak boleh buktikan Anwar meliwat, dunia akan kata Mahathir aniaya Anwar. Kan? Tu ingat tak? Lepas saja Anwar dipecat, Malaysia jatuh dalam krisis ekonomi yang teruk. Kenapa? Dunia tak percaya Anwar meliwat. Sebab Mahathir gagal nak buktikan Anwar meliwat. Tapi akhirnya Mahathir berjaya buktikan Anwar meliwat Saipul. Tapi ketika itu PM Najib Razak. Itu masalah dia. Orang ingat Najib Razak yang kenal dengan Anwar. Yang perangkap Anwar dengan Saipul ni Mahathir Mohamad, saya yakin. Dan saya tak tuduh, saya yakin. Sebab diliwat-meliwat tu memang berlaku. Diliwat-meliwat memang berlaku. Tapi siapa yang merencanakan supaya kes ni dibawa dalam mahkamah? Dan kenapa kehidupan seorang pembancuh kopi tiba-tiba hidup macam superstar? Perkahwinan mewah, hartawan mewah, kan, kenduri mewah, resepsi mewah. Itu contoh dia. Ya, saya pesan Nurul Izzah ni bukan saya nak jatuh nama air dengan dia. Benda ni fakta. Orang duk cerita penyebab Nurul Izzah makan aiskrim tu kerana nak lulus periksa. Itu penyebab.
Kita cari punca. Punca di mana? Nurul Izzah terpaksa nak meninggalkan kuliah kerana berjuang untuk bapak dia. Kenapa bapak jadi macam tu? Mahathir Mohamad pecat bapak dia. Itu cerita dia. Takkan Anwar boleh maafkan Tun? Tak mungkin lah. Kalau masalah Anwar dengan Tun, mungkin Anwar boleh maafkan Tun. Tapi anak dia, isteri dia, adakah dia boleh maafkan Tun? Dia takkan boleh maafkan Tun. Tun pun tahu. Anwar takkan maafkan dia. Betul tak? Dan Tun pun sampai ke hari ini tak minta maaf pun pada Anwar. Anwar kata, Tun datang jumpa dia di mahkamah. Tun kata, Anwar, sudahlah. Dan kita nak selamatkan Malaysia, kita bekerjasama. Anwar kata macam tu. Sedangkan Tun ketika wawancara dengan BBC, Tun tak pernah minta maaf pada Anwar. Dan Tun masih mengatakan mahkamah yang menjatuhkan hukuman bersalah kepada Anwar. Bukan dia. Maksudnya, maksud Tun masih menegakkan apa yang pernah beliau buat pada Anwar. Aiskrim. Faham tak aiskrim? Yalah. Kita tak salahkan Nurul Izzah. Kita bukan hina dia. Kita nak cerita ke Anwar. Supaya orang PKR tersedar. Kan, puteri reformasi ni sampai jadi macam tu kerana siapa? Kerana Mahathir. Bukan kerana Najib. Tapi orang PKR hari ni pelik. Orang PKR hari ni seakan-akan dah masuk hantu dah. Kan, mereka lahir di doktrin dengan pemikiran anti Mahathir. Tapi yang pelik hari ni, mereka seakan-akan menerima apa yang Mahathir buat kepada Anwar Ibrahim. Malah mereka menyokong apa yang Mahathir buat kepada Najib Razak. Orang PKR kena fikir ni. Mereka dilahirkan dengan doktrin pemikiran Mahathir zalim. Mahathir anaya Anwar. Mahathir tumbuk mata Anwar. Tapi terbalik hari ni, orang PKR sendiri seakan-akan menghalalkan perbuatan Mahathir kepada Anwar. Orang PKR sendiri seakan-akan menghalalkan perbuatan Mahathir kepada Najib. Kan? Yang maknanya Anwar bukan Najib, Mahathir. Kenapa yang Najib jadi mangsa? Kenapa orang PKR hina Najib? Sepatutnya orang PKR hina Mahathir. Itu musuh mereka. Pelik sungguhlah tuan-tuan. Jom vaksin ya. Tuan-tuan dah pukul lagi. Kita berhenti 2 jam tuan-tuan. Kita berhenti 2 jam hari ni. Besok sambung tuan. Saya nak rehat sekejap. Saya tak apa sihat hari ni. Nak peluk anak sat. Bukan peluk bini, peluk anak. Anak saya nak tidur. Dia panggil saya. Macam mana Anwar buat pada orang lain, orang buat pula pada anak dia. Mungkinlah. Sebab Anwar pun, dia punya masalah Anwar ni, dia gila seng je. Itu je masalah dia. Dia ni dengan perempuan boleh, dengan lelaki boleh, dengan pondan boleh. Dan dia ni tak pilih mangsa. Makin tebal bulu tangan lelaki tu, makin gairah dia. Tu jaga-jaga tu. Kan? Tu ingat tu muka pecah pintu, Anwar tak hantam. Jangan. Azizan tu muka pecah pintu tu. Betul tak? Tangan berbulu tu. Anwar hantam serupa je kan, kat cerita. Kalau semua teramaman tak apa lah, lembut-lembut, betul tak? Saya pun nampak juga lembut-lembut dia. Tu jaga-jaga. Depa kata Anwar ni tuan-tuan sembang dia jangan pegang paha dia. Kalau tuan pegang paha dia, siap. Anwar pantang dia dekat paha. Tuan tak tangan dekat paha dia, tak boleh. Dia memang hantu dia mari. Dia punya shooting mari. Kan? Dia punya hantu mai. Kalau pakai salam tangan apa? Tak apa. Jangan pegang paha. Pegang paha habis. Orang ceritalah. Anwar ni kalau hangpa jumpa dia, hangpa jangan tengok mata dia. Tengok mata siap lah. Kan? Bahaya. Dia ni tengok cerita. Bomoh kuat juga. Orang kata lah. Saya tak tahulah. Bomoh kuat Indonesia. Bomoh kat sana. Bomoh kat sini kuat juga. Dr. Mahathir bomoh. Dr. Mahathir dengan bomoh. Tak boleh pisahkan lah. Dr. Mahathir ni memang percaya bomoh. Kan? Dr. Mahathir ni buat apa pun tanya bomoh. Kan? Memang dia kaki bomoh. Itu orang itu tak boleh nak dinafikan lah. Tidak. Bagi sajak kat Anwar. Bagi sajak kat Anwar. Ay, kalau sajak dapat kat Anwar, tak tahulah sajak. Kan? Tak maulah. Saya rasa Anwar pun dah insyah. Itu sebelum diampunkan oleh Yang Tenagung. Mungkin hari ini dia dah insyah. Anwar pun umur dah 72 tahun. Cuma kita minta Anwar ini janganlah. Jaga mulut lah. Jangan tuduh dia SN pencuri, perompak, penyamun. Orang menilai.
tidak. Dulu hang kata pasal Petron, hang kata pasal kilang arak. Hang ni Petron dapat tender daripada kerajaan Mahdi, hang tak kata apa, hang siap pakai baju Petron lagi di hari kemerdekaan baru-baru ni. Dulu bukan main lagi. Tuan-tuan, satu-satu syarikat penerbangan dalam dunia yang beli minyak, stok dia 6 bulan. Dia beli dari siapa? Dia beli dari syarikat Petron. Tuan-tuan tahu syarikat Petron? Dia kata. Kan? Syarikat Petron, syarikat anak syarikat, syarikat arak yang terbesar di Asia Tenggara milik Muhammad Mahathir. Dia yang bangkitkan isu 2.9 billion. Mirzan beli kilang arak di Filipina. Dan Anwar yang bangkitkan isu 1.7 billion. Mirzan beli Esso ubah pergi Petron. Dia yang bangkitkan isu ni. Anwar juga bangkitkan isu berkenaan bernas. Bagaimana Tuan Mahathir faraid semua pembekalan beras dalam negara kita. Anwar juga bangkitkan isu Daim Zainuddin buka sebuah syarikat kewangan di Tanzania. Dan Anwar yang bangkitkan isu-isu ni. Tapi masalah hari ini, Anwar menggambarkan Najib pencuri perompak penyamun. Sebenarnya siapa yang pencuri? Siapa perompak? Siapa penyamun? Siapa yang ada 65 cawangan bank di seluruh dunia? Bukan Najib Razak. Itu Daim Zainuddin yang ada syarikat perbankan. Betul tak? Yang kaya raya, yang anak dia ada harta berbilion-bilion. Yang dapat projek Petronas. Projek itu, projek ini bukan anak Najib, anak Mahathir. Tapi kenapa Anwar kata Najib pencuri perompak penyamun? Sebenarnya itulah politik kacang putih. Itu sandiwara. Sandiwara. Anwar tahu benda betul. Anwar bercakap dalam masjid tau. Kan? Dia bagi tazkirah dalam masjid. Tapi dia kata Najib makan rasuah. Patutkah? Sedangkan dulu dia kata Mahathir makan rasuah. Rompak duit. Tuan nilai sendirilah. Saya tak mau kata kat Anwar. Kata kat Anwar saya sakit hati. Pasal apa? Pasal cakap tak betul. Politik kacang putih, tuan-tuan. Kan? Anwar ni main politik, politik kacang putih tau. Anwar dengan Mahathir sama je tau. Suka guna orang. Mahathir suka guna orang. Anwar pun sama. Kan? Dia tunggang Azmin Ali. Dia tunggang Samzida. Bukan saya kata, Sekpol PM kata. Sekpol PM. Siapa dia? Zarif Ma'arif. Anwar. Bukan saya kata. Kalau mereka tak kata, saya pun tak tahu. Adik Azmin Ali sahabat Umi Hafidah kata apa? Pam, pam, pam. Tak apalah cerita lama. Dan kita pun tak buka balik dah. Pasal Anwar dah diampunkan oleh yang di Pertuan Agong. Bermaksud, Anwar ini ibarat bayi yang baru dilahirkan. Tak apa. Cuma hari ini Anwar cakap jujur lah. Nak saniwara, saniwara tapi cakap jujur lah. Jangan tuduh Najib curi berpuluh-puluh bilion duit 1MDB. Sedangkan 1MDB tak ada berlaku kehilangan duit. Aset 1MDB ada 43 bilion. Hutang cuma 31 bilion. Kalau kata betul nak curi berpuluh-puluh bilion duit 1MDB. Kenapa tak buat RCI 1MDB? Tengok untung rugi. Kalau tak buat RCI, itu bermaksud 1MDB tak bermasalah. Anwar sepatutnya bangkitkan isu Petronas, isu Mamiko, isu BMR. Kan? Isu bailout 1.7 bilion syarikat perkapalan Mirzan. Itu berlaku zaman Anwar Ibrahim. Masalah hari ini, Anwar pun kadang-kadang kan, buka buku baru, semua salah Najib. Salah Najib, dia di penjara pun salah Najib. Kan? Dia kena batal lebam pun salah Najib. Semua salah Najib. Tidak? Baju F1 zaman Mahathir. F1 letak sepang tu. Kan? Bukan Mozani punya. Ya, betul tak? Kan? Mahathir gunakan duit rakyat untuk anjurkan perlombaan F1. Kan? Sekali anjur dekat 500 juta. Siapa untung? Mozani untung. Tuan-tuan untung. Tuan nak masuk tengok beli tiket? Orang kampung untung. Untung apa tengok kat TV? Rasakah dia punya kick? Tengok F1 ni. Rasa apa? Kan? Rasa apa? Kan? Siapa yang untung buat F1? Siapa untung? Orang kampung untung. Orang Felda untung. Kan? Kan? Nelayan untung. Buat F1 ni yang untungnya keluarga Mahathir je, anak beranak dia untung. Kan? Mereka menganjurkan. Kan? Mereka jual produk mereka. Mereka untung. Kita untung apa? Tak untung apa?
Itu projek-projek Taman Mahathir ni, projek-projek pembaziran KLCC. Memang cantik. Gah. Kan Taj Mahal berkembar terbesar di dunia. Tertinggi di dunia. Tapi orang kampung untung apa? Orang kampung masuk KLCC. Nak minum air kat Starbucks, ketak lutut ni. Masuk syaitan. Air syaitan. Nak beli barang takut. Tengok harga. Betul tak? Kalau kata Mahathir buat KLCC, kan orang kampung boleh berniaga situ. Kan orang Melayu boleh buka lot kedai situ, harga murah. Okeylah, buat macam Pekan Rabu. Tu yang kita heran. Mahathir ni dulu berniaga di Pekan Rabu. Dia berniaga dengan orang miskin macam kita. Tapi dia buat bangunan, dia bagi orang kaya berniaga. Orang miskin tak ada peluang. Tu saya kata Mahathir ni. Kan asal usul buluh tengkujuh, tiba-tiba lupa asal usul diri sendiri. Yalah. Saya tak senang dengan tuan. Tuan-tuan tengok KLCC. Kau salam Tuan Harry. Tuan-tuan tengok KLCC. Ha, tuan-tuan tengok KLCC. Okey. Tower pertama siapa buat? Jepun buat. Yang kedua siapa buat? Korea buat. Jejantas siapa buat? Korea buat. Betul? Kan? Itu yang rakyat tahu. Itu yang orang kampung tahu. Tower pertama Jepun buat. Tower kedua Korea buat. Jejantas Korea buat. Itu yang orang kampung tahu. Tapi sebenarnya siapa yang untung? Tower pertama dapat kat siapa Malaysia? Abang Ipak Tun Mim. Tower kedua, Abang Ipak Tun Mim. Kan? Bahan-bahan binaan dalaman. Mirzan. Tower pertama. Tower kedua, Mozani. Tapak tanah, Kroni Mahathir. Ananda. Beli 100 juta, tukar status, jual 500 juta. 600 juta. Jadi kita kan nilai sebenarnya siapa yang untung projek tu? Bukannya kontraktor kelas A. Betul? Bukan kontraktor kelas A. Yang untung keluarga Mahathir. Tuan nilai sendirilah. Tapi tuan-tuan duk kata, oi, tower pertama Jepun buat, tower kedua Korea buat. Memanglah JV. Tapi untung siapa? Syarikat Malaysia siapa untung? Syarikat adik-beradik Tun Asma. Sama juga hari ini. Pelantikan Chairman MARA. Siapa dia? Anak menakan Tun Asma. Pelantikan pengarah Ladang Langkawi siapa? Mukhlis Mahathir. Tuan tengok sendiri, tuan nilai sendiri. Tender minyak. Mirzan, Mozani, tender Unify, Back Unify, Mozani, Mokris. Tuan nilai sendiri, itu baru yang maksudnya, kita cakap jujur lah, pasal orang hari ni, masalah hari ni, orang Pakatan Harapan ni, dia pun tak mau nak bercakap jujur tau. Mereka masih lagi nak mengamalkan politik kepura-puraan tau. Mereka sanggup tipu diri mereka sendiri. Dia pun bukan tak tahu. Kan Mahathir pencuri, perompak, penyamun, anwar, peliwat. Dia bukan tahu. Tapi mereka sanggup berpura-pura kerana apa? Kerana mereka beranggapan bahawa politik itu adalah kepura-puraan. Politik bukan pura-pura, tuan-tuan. Politik adalah realiti. Politik ni bersih. Politik yang akan menentukan sama ada syiar Islam bangkit tak bangkit negara kita ni. Politik akan menentukan kedudukan raja-raja Melayu. Politik akan menentukan hak kepentingan orang Melayu. Bila kita anggap politik ni kepura-puraan, maksud kita akan berpura-pura dengan diri kita. Kita tahu Mahathir mencuri, merompak, menyamun, kita tahu. Betul tak? Dan kita pun tahu Najib dianiaya, kita tahu. Betul tak? Kita pun tahu Mahathir dendam, berdendam. Takkan nak dakwa Rasulullah Mansur. Ada kepatut. Takkanlah serbu rumah Turaha. Takkan ugut dia sen. Kalau you cakap banyak lagi, Turaha pun aku akan dakwa dalam mahkamah. Kan? Walaupun ugutan tu tak secara bercakap, tapi ketika DSN dipertuduhkan di mahkamah, kenapa PDRM menyerbu Umar Turaha? Takkan PDRM serbu buta-buta tuli? Tentu dapat green light arahan daripada yang tertinggi. Itu isteri kepada negarawan ulung negara. Jadi tuan-tuan nilai sendirilah, kita jujurlah. Tidak. Salam tuan. Hidup F1. Banyak komen ni. Teruskan lagi sikit. Ya Tuan Hanifi. UMNO penakut Tuan Hafiz Harifin. UMNO bukan takut. Kalau kata UMNO letak calon di PD, orang akan tuduh siapa? Oh, UMNO hantar sepol. UMNO gunakan bentuk sepol. Kira keputusan kepimpinan UMNO ni bijak lah. Keputusan kepimpinan Barisan Nasional bijak lah. Kalau kata BN letak calon, buta-buta karir kena. Oh, Zahid Hamidi guna bontot sepul lagi. Jadi ni bila UMNO BN tak bertanding di PD,
Bokot PD bermaksud rakyat tak boleh kata BN hantar Saipul. Tak ada kena-mengena, tak ada kepentingan langsung. Betul tak? Ha. Tu yang Mahathir marah. Mahathir marah lah. Ya tak? Mahathir marah lah. Ya, betul. Ya, Janariah Muttalib betul. Ya, cakap jujur lah. Pasal orang berkata harapan ni masalah lah. Anak muda sokong PH tu masalah lah. Orang PKR masalah, orang Bersatu masalah, orang PAN masalah dengan PAN. Eh. Nama parti, Parti Islam Progresis Amanah Negara. Parti Islam Progresif. Kan? Tapi tengok dia je lah. Parti Islam apa hari ni? Naik presiden dia halalkan zina. Naik presiden dia halalkan LGBT. Naik presiden haramkan Zakir Naik berceramah di Malaysia. Tapi kes sendiri lah. Kan? Mujahid Rawa tu naik presiden Parti Amanah Negara, Parti Islam Progresif Amanah. Tapi dia dilantik sebagai Menteri Agama. Tapi dia keluarkan fatwa-fatwa yang bertentangan dengan Islam. Mujahid tak sokong isu sepat di Terengganu. Mujahid menyokong kononnya sebat tersebut mencemarkan nama baik Islam. Betul tak? Mujahid sokong LGBT. Mujahid kan sokong zina. Tuan nilai sendiri lah macam mana. Mujahid haramkan Zakir Naik berceramah. Tuan fikir sendirilah. Tuan fikir sendiri. Saya bukan nak maaibkan Mujahid Rawa ni. Mujahid Rawa ni anak Tok Guru. Tok Guru kita, orang ulama, orang handal. Arwah Yusuf Rawa ni. Yusuf Rawa ni satu-satu pemimpin yang pernah kalahkan Mahathir Mohamad di Kota Star Selatan. PRU 1969. Sebelum tragedi 13 Mei tu, Mahathir kalah di Kota Star Selatan dengan ayah Mujahid Rawa ni. Tak sangka hari ni anak pada Yusuf Rawa dikaldaikan Mahathir, ini Mujahid duk keluar fatwa yang bertentangan dengan Islam. Mana boleh bagi alasan nak ketuk pintu tak boleh, nak ambilkan kepada orang zina tak boleh. Kan takkanlah LGBT pun diberi menggunakan tanda OKU, kan LGBT layak mendapat zakat. Pelacur dapat zakat, gigolo dapat zakat, gay dapat zakat, pondan dapat zakat. Saya pun tak tahulah apa yang nak jadi dengan Pakatan Harapan. Yang peliknya, ahli-ahli parti amanah tu. Peliklah. Mereka ni seakan-akan kan, lebih pentingkan parti daripada agama sendiri. Betul tak? Patutnya mereka dah, fakta jelasnya, benda tu bertentangan dengan Islam. Takkan parti orang parti amanah nak halalkan kenyataan Mujahid Rawa. Letak jawatan lah. Betul tak? Jahat tak? Yalah. Orang amanah boleh terima kenyataan Mujahid Rawa. Tak tahu apa ni. Kan? Parti tinggailah amanah tu. Kan? Bukan tinggal amanah tu murtad. Ini. Orang depan kata kalau tinggal amanah je tu murtad. Macam tu pula. Ada fatwa tu pula baru ni. Dia buat cerita lah. Siapa-siapa tinggal amanah tu murtad. Saya kata lagu tu ada. Islam bukan duduk di parti. Kan? Memang parti tu nama parti Islam amanah. Tapi Islam bukan duduk di parti. Kalau lagu tu, Mat Sabu dah murtad lah. Mujahid murtad lah. Sebab tinggalkan apa? Kalau Islam duduk di parti. Tu orang amanah ni, kena buka ke pemikiran. Dia pun masih lagi terbawa-bawa. Kononnya parti amanah tu, parti Islam. Islam duduk di parti. Ah, jenuh lah. Kalau Islam duduk di parti, tinggal parti murtad lah. Ha, tinggal buanglah. Buat apa nak bersebahat dengan puak-puak ni? Puak-puak ni semua ni bukan fikir ke tuan-tuan pun. Dan Mat Sabu cara tambah bini. Betul dah. Cara nak naik kapal terbang, naik helikopter, nak salah gunakan aset-aset ATM. Mujahid cara nak perkukuhkan kedudukan dia. Dia tahu yang Marina Mahathir tu anti-Islam. Kan? Jadi bila dia keluarkan kenyataan-kenyataan fatwa yang selari dengan kehendak sister in Islam, jadi tentu Marina kata, papa ya mana baguslah Menteri Agama ni, bagus sungguh. Pasal apa? Dia kata tak payah tangkap orang zina lagi. Kan? Dia bagi pula zakat kat LGBT. Dia bagi LGBT gunakan tandas OKU. Seronoklah Marina. Seronok Siti Kasim, betul tak? Ha. Terima kasih tuan. Ya, ikut Tuan Raja Menin.
ialah mujahil, mujahil, mujahat. Teruklah pasal dia ni mengaji agama, doktor tu, PhD tu. PhD berkaitan dengan Islam tau. Maksud latar belakang mujahat ni berlatar belakangkan Islam yang tulen tau. Anak seorang tok guru, mak dia ustazah tau. Mak ustazah, bapa tok guru. Mengaji sekolah pondok, sambung belajar sampai ke Mesir. Betul tak? Cakap Arab nombor satu. Pang, pang, pang cakap Arab. Cakap orang putih pandai, cakap Arab pandai. Tapi takkanlah dia keluarkan kenyataan yang benar-benar menggambarkan bahawa beliau bukan seorang menteri beragama Islam. Tapi menteri yang menjaga agama di Malaysia. Tanggungjawab dia bukan nak jaga agama-agama lain. Tanggungjawab dia jaga agama Islam tu. Ini dia pula duk kata, tak bolehlah itu, tak boleh ini. Nanti Zakir Naik ni akan menyertakan perpaduan antara agama. Agama mereka, agama mereka, agama kita, apa kena mengena kita dengan mereka? Agama mereka, agama mereka, agama kita. Tak ada perkataan kesamarataan ni. Kita tak ganggu agama orang, orang tak ganggu agama kita. Yang mujahid nak campur aduk semua ni pasal apa? Mujahid ni campur aduk habis ni. Ini dipanggil kesamarataan agama. Ini yang diperjuangkan oleh DAP. Malaysia-Malaysia. Kesamarataan agama, kesamarataan hak. Itu maksud Malaysia-Malaysia. Maksud mujahid ni, fahaman dia Malaysia-Malaysia. Bahayalah orang ni. Tu orang mana? Tinggal buang. Jangan bersebahat menjatuhkan Islam. Jangan bersebahat menjatuhkan raja-raja Melayu. Jangan bersebahat menjatuhkan hak kepentingan anak cucu Melayu. Kita hari ini mungkin beranggapan, tukang kerajaan mana pun sama je lah. Perlembagaan jaga kita. Tuan yakinkah perlembagaan akan jaga Islam? Tuan yakinkah perlembagaan akan jaga raja-raja Melayu? Tuan yakinkah perlembagaan akan jaga hak kepentingan orang Melayu? Tuan yakinkah perlembagaan akan jaga bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan? Jangan yakin tuan-tuan. Singapura tu, depan mata kita tu. Dalam perlembagaan dia tu. Kan? Perkara 152 perlembagaan Singapura. Bangsa Melayu merupakan bangsa asal Singapura. Bangsa Melayu mempunyai hak keistimewaan di Singapura. Hari saya tanya tuan-tuan, adakah orang Melayu di Singapura ada hak keistimewaan? Atau mereka mengalami diskriminasi yang teruk? Tak boleh masuk tentera laut Singapura. Tak boleh bekerja dalam perkhidmatan bandar awam untuk jawatan-jawatan yang tinggi. Kan? Tuan tengok, adakah orang Melayu di Singapura hidup senang lenang? Duduk banglo, duduk kondo. Atau duduk di flat-flat sempit satu bilik. Di hujung-hujung tanjung. Dan tak ada kereta, naik pengangkutan awam, naik MRT, naik taksi, nak beli kereta, beratus-ratus ribu. Ini persoalan dia. Dan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan Singapura. Adakah sekolah-sekolah Melayu lagi? Adakah sekolah-sekolah Melayu wujud di Singapura? Adakah bahasa Melayu dijadikan bahasa pertuturan utama di Singapura? Tak ada. Di Singapura bahasa Inggeris dan bahasa Mandarin saja. Itu kita orang Melayu jangan mudah tertipu. Biarin Gua Ing kata, orang Melayu jangan takut. Perlembagaan akan jaga hak orang Melayu. Kalau tuan pergi percaya macam tu, tuan lingkup lah. Kan? Perlembagaan memang jaga hak kita. Tapi kuasa politik mesti seiring dengan apa yang termaktub dalam perlembagaan kita. Bila kuasa politik kita lemah, perlembagaan ni hebat macam mana pun, mereka tetap batalkan dana masjid di Pulau Pinang. Mereka tetap batalkan tajaan haji. Mereka tetap batalkan bajet untuk sekolah tahfiz. Kenapa? Sebab kuasa politik kita lemah. Kita tak boleh nak jaga agama kita. Kita tak boleh nak jaga raja kita. Kita tak boleh nak jaga hak kepentingan bangsa kita. Walau dalam perlembagaan kita termaktub perkara 12:2. Kerajaan berhak menggunakan wang rakyat untuk dana pembangunan Islam. Sebab tu kita orang Islam ni kena mencampuri politik. Kita masuk politik, kita jangan berpura-pura. Kita masuk politik kerana apa? Kerana kita nak menegakkan abata agama bangsa tanah. InsyaAllah orang yang ikhlas akan menang tuan-tuan. Kenapa? Allah subhanahu wa ta'ala akan bersama dengan orang ikhlas. UMNO kalah, BN kalah. Bukan bermakna UMNO bersalah. Sebenarnya zaman pergolakan ini akan melahirkan lebih ramai lagi pemimpin-pemimpin baru hebat untuk menggantikan muka-muka lama Mahathir, Anwar Ibrahim, muka-muka lama tu. Kan kaitan zaman dulu-dulu tuan-tuan. Kan kaitan tahun 46 ada yang pakai? Tak ada dah. Kaitan tahun 1925 ada orang pakai? Tak ada dah. Bukan kita nak menghina. Orang tua ni orang Melayu tetap hormat. Kelemahan orang Melayu ni kalah dengan orang tua.
Tapi orang tua yang ada orang pakai harapan tu, orang tua yang tak fikir kepada orang muda. Orang Melayu ni memang sayang kepada orang tua. Orang Melayu ni kalah dengan orang tua. Orang Melayu ni jumpa orang tua mana pun cium tangan. Itu kelemahan orang Melayu. Tapi orang tua yang ada dalam berkata harapan tu, orang tua yang tak fikir nasib orang muda. Kalau orang muda susah hari ni, bermaksud generasi hadapan pun akan susah. Ha, bangkitlah, tidak. Orang tua kan, kita orang Melayu, saya ulang, kita orang Melayu memang satu bangsa yang amat menghormati orang yang lebih dewasa daripada kita. Sebab tu hari ni kalau kita jumpa orang tua, tak kira orang tua tu berpangkat ke, tak berpangkat ke, kaya ke, miskin ke, puduh ke, lawa ke, kalau kita jumpa, kita bersalam, kita cium tangan, betul apa? Itu adat istiadat orang Melayu, betul? Budi bahasa, budi bicara, kasih sayang yang tua, menyayangi yang muda, yang muda mengasihi yang tua. Ha ni adakah kita nak kasih kepada Dr. Mahathir? Sedangkan Dr. Mahathir tak kasih kepada orang muda. Adakah orang muda nak kasih Dr. Mahathir? Dr. Mahathir tak kasih kepada orang muda. Bila Dr. Mahathir tak kasih kepada orang muda, bermaksud anak-anak orang muda nanti akan susah macam orang muda. Tentu orang muda hari ni walaupun mungkin ada anak-anak muda dia, dan susah hidup dia, tapi dalam hati dia kata apa? Aku susah, tapi aku tak mahu anak aku jadi susah. Betul tak? Saya ulang, hari ni ada anak-anak muda hidup dia susah, saya faham. Tapi dalam hati dia, dia kata apa? Walau hidup aku susah, aku tak mahu anak-anak aku susah. Jadi kalau kita tak mahu anak-anak kita susah, terjatuhkanlah Mahdi Muhammad ni. Mahdi Muhammad ni akan menyusahkan anak-anak cucu kita. Itu cerita dia. Kan? Mana ada orang susah dalam hati dia? Biarlah anak aku susah juga. Mana ada? Orang susah macam mana sekalipun dalam hati dia, aku nak anak aku senang. Aku tak mahu anak aku susah. Aku sanggup berbuat apa-apa saja. Mahdi Muhammad. Kan? Ya, paduka megat dewa kerambit. Tak apa, tak apa. Yalah, zaman pergolakan ni, dia akan melahirkan pemimpin-pemimpin baru tau. Dalam pepatah Cina dah kata, zaman pergolakan, zaman yang akan melahirkan banyak pahlawan-pahlawan baru. Maksudnya, Pakatan Harapan akan lahir berbagai-bagai pemimpin baru. Barisan Nasional akan lahir berbagai-bagai pemimpin baru. PAS juga akan melahirkan berbagai-bagai pemimpin baru. Ini satu revolusi, evolusi. Pertukaran kepimpinan. Dan kita kena pekat-pekat lah sama tu. Tak boleh tuan-tuan, tak boleh berdiamkan diri. Yang berjawatan di atas tu kena buktikan bahawa mereka berjuang lillahi ta'ala, bukan berjawatan main selamat. Yang orang Melayu dah meluat ni pasal berjawatan main selamat. Dan main selamat Chazmin Ali, main selamat Bahadi aku jilat buntut, Anwar aku jilat buntut. Betul tak? Rafizi walaupun kaki bohong, dia tak main selamat. Betul tak? Dia bela tuan suruh. Madat. Betul tak? Itu perbezaan Azmin dan Rafizi. Rafizi ni dia suka ambil risiko. Azmin Ali suka main selamat. Kan? Bontut Lingki Siang pun dia jilat. Bontut Mahdi jilat. Bontut Anwar dia jilat. Rafizi kurang sikit. Dia nak pi ke jilat juga. Di Port Dickson baru ni. Sebab Anwar pun dah jilat bontut Dr. Mahdi. Rafizi pun ikut lah. Ketua dia pun jilat. Loh, loh, mana pergi spesies kecil. Macam orang Cina ni, mereka duk ingat UMNO ni resi. Mereka anggap orang Melayu ni chauvinis dengan orang Cina. Kadang-kadang orang Cina tak fikir balik. Kalau kata orang Melayu ni chauvinis, chauvinis maksud dia berburuk sangka, bukan komunis lah. Kadang-kadang orang tak faham. Sebut chauvinis, orang ingat komunis. Komunis, komunis, chauvinis, chauvinis. Dia tak sama. Dan chauvinis, chauvinis tu berburuk sangka. Komunis tu ideologi. Chauvinis ni hasad dengki. Dia tak sampah. Tahu? Chauvinis berburuk sangka. Orang Cina ni sebenarnya masih ramai lagi yang bersikap chauvinis dengan orang Melayu. Bila mereka bersikap chauvinis, menyebabkan orang Melayu tertekan. Bila orang Melayu tertekan, orang Melayu bangkit nak pertahankan agama bangsa tanah air. DAP kata orang Melayu resis. Ini masalah dia. Kalau kata orang Melayu ni resis, chauvinis kepada orang Cina, tak ada Cina di Malaysia. Tak ada India di Malaysia. Kenapa ada Cina, ada India di Malaysia?
Kerana orang Melayu ni dah terima orang Cina, terima orang India dah lama dah. Ha, sebelum kemerdekaan lagi orang Melayu dah terima orang Cina, orang India. Betul tak? Orang Cina ni pun kebanyakan dia hati Melayu dah. Sebab dia sekolah kebangsaan Cina, sekolah kebangsaan India. Apa maksud sekolah kebangsaan Tamil ni? Sekolah kebangsaan kaum India berhati Melayu. Sekolah kebangsaan kaum Cina berhati Melayu. Itu maksud sekolah vernacular. Walaupun perkara ini bertentangan dengan UN Convention. Dan kita tubuhkan sekolah jenis kebangsaan Cina, jenis kebangsaan India ni salah dari segi perjanjian UN Convention. Tapi kita lawan. Walaupun kita tahu ni salah daripada UN Convention, kita teruskan juga. Kenapa? Kerana kita tak mahu orang Cina, orang India hilang budaya dia, hilang bahasa dia. Tuan-tuan tengok orang Cina, orang India di Indonesia. Nak cakap Cina pun tak boleh. Nama pun Arduka Sarjana. Tengok orang macam Cina. Nama Arduka Sarjana. Nak pakai nama Tan tak boleh. Nama Lim tak boleh. Asing tak boleh. Goh pun tak boleh. Ini orang Cina hari ni kena steady lah. Bila orang Cina tak steady, tak syok lah. Tidak? Kita faham orang Cina ni hidup dia nak cari duit. Kan? Hidup pun pakai duit banyak. Mau mati pun pakai duit banyak. Pasal dia nama Cina. Memang hidup dia dengan duit. Betul tak? Kan? Ini mereka dilahirkan untuk jadi gambler. Penjudi hidup. Kita lahir untuk jadi manusia yang sederhana. Mak kita ajak kita. Kan? Kalau makan tu makan ramai-ramai. Telur dadar tu kongsi 4 beradik. Ikan sekok boleh makan 7 beradik. Betul tak? Kesederhanaan. Orang Cina bukan macam tu. Orang Cina lahir jadi gambler. Kalau dia kaya, dia kaya. Kalau dia miskin, dia miskin. Mungkin kita tengok orang Cina ramai kaya. Tapi 100 yang berjuang, mungkin 10 yang kaya. Lagi 90, lari duduk Australia. Lari pada Alung. Ini biasa orang Cina. Jadi kita nak dekatkan hubungan orang Melayu dengan orang Cina macam mana? Nak dekatkan hubungan orang Melayu dengan orang Cina macam mana? Orang Cina kena buka hati juga. Orang Cina kena dengar pendapat orang Melayu juga. Kena dengar pendapat-pendapat pemimpin-pemimpin Melayu juga. Jangan hanya dengar pendapat Ling Kee Siang, Ling Kuan Eng. Orang Cina tengok sendiri Ling Kuan Eng beli banglo banyak murah. Orang Cina lain boleh beli ya banglo murah tu? Tak boleh beli. Betul? Tapi kes dia digugurkan oleh mahkamah. Dia menggambarkan bahawa orang Cina hari ini menyokong seorang perasuah besar. Tidak? Ha, tak apa-apa. Yalah tuan-tuan, zaman-zaman nenek moyang kita tuan-tuan. Kan? Mai musim raya Cina. Orang Melayu pergi raya rumah orang Cina. Bawa anak bini raya rumah orang Cina. Orang Melayu tak bimbang. Orang Cina bagi kita makan babi. Apa? Mana mungkin orang Cina bagi orang Melayu makan babi? Kepercayaan, keyakinan. Betul? Raya puasa, orang Cina bawa keluarga dia main raya rumah orang Melayu. Kenapa? Orang Cina tak bimbang. Orang Melayu suruh masuk Islam. Lu masuk Islam. Hari terbalik. Dan disebabkan DAP ni yang bertindak rasis dan radikal, dia menggambarkan kalau raya Cina, orang Melayu pergi makan rumah Cina, makan babi. Orang Cina bagi makan babi. Betul tak? Orang Cina main raya rumah orang Melayu, nanti orang Melayu suruh masuk Islam. Asing, lu masuk Islam. Jangan bimbang. Nabi dah pesan lah. Di lembah Uranah Gunung Arafah. Nabi kata apa? Jika Allah subhanahu wa ta'ala beri hidayah kepada seseorang itu, tak ada orang yang boleh sesatkan dia. Tapi jika Allah ta'ala sesatkan seorang hamba tu, tak ada siapa yang boleh keluarkan hamba tersebut dari kesesatan. Kita faham lah. Betul tak? Aku tinggalkan Al-Quran dan Sunnah sebagai pegangan dan panduan. Jadi cukup lah. Betul tak? Kadang-kadang ni, kita balik kepada Islam lah. Betul tak? Nak balik ke mana lagi kan? Abdul Rafid, ialah komunis ni, fahaman komunis ni dia dah mati dah. Kan? Pasal komunis kalah bukan kerana Mahathir Mohamad. Komunis kalah kerana Tun Razak. Tun Razak lah yang wujudkan hubungan diplomatik dengan negara China hingga menyebabkan Parti Komunis Malaya hilang pengaruh dan beransur-ansur menjadi kalah dan meletak senjata pada tahun 89, yang mana Mahathir bagi tanah 3 ekar, bagi allowance, bagi sebagainya kepada bekas-bekas orang komunis. Tak apalah, tak apa. Kita tak mempertikaikan benda tu lah. Kita tak mempertikaikan benda tu. Cuma hari ni, yang dah lepas tu lepas lah. Ni katakanlah sampai hari kemerdekaan pun buat ada battalion, ada regiment, ada platoon komunis. Untuk apa kita mengembalikan
masa-masa gelap kita. Kan? Contoh Tommy Thomas. Itu bekas peguam kepada Mendian Chimping. Itu dah. Masalah-masalah. Tuan-tuan. Saya dah berhenti, tuan-tuan. Oh. Sebelum saya tutuplah ni, saya mohon ampun dan maaf. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah dan buruk itu dari kelemahan diri saya sendiri. Kan? Sebelum saya tutup live ni, bersama-sama kita melafazkan Sumpah Keramat Melayu 1946. Kita nak dapatkan balik semangat-semangat perjuangan 46 dulu. Ha, semangat-semangat perjuangan nenek moyang kita dulu. Berjuang dalam UMNO ni, melawan Melayu Union. Bukan semangat 46. Perjuangan UMNO, nenek moyang tu. Sumpah Melayu tu. Sumpah Keramat 1946. Karya agung, Allah Rahim, Datuk Seri Ong Jaafar. Yang dilafazkan di Batu Pahat Johor 1946. Bismillahirrahmanirrahim. Kami umat Melayu beragama Islam pada hari ini berjanji tidak akan berhasad dengki, kianat, iri hati, bertelagah, berbalah sesama sendiri. Kami umat Melayu beragama Islam berjanji akan patuh menegakkan agama Islam. Kami umat Melayu beragama Islam berjanji akan bekerja keras menyara diri dan keluarga kami. Kami umat Melayu beragama Islam berjanji akan bersaing sama umat Melayu dan kaum-kaum lain dengan jujur dan terhormat. Kami umat Melayu beragama Islam bersumpah setia mempertahankan kepentingan dan hak Melayu, mempertahankan kedaulatan raja-raja Melayu, memperjuangkan asas pelajaran bangsa Melayu, mempertahankan maruah negara agar aman sejahtera. Sekian, terima kasih tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe channel kami dengan menekan butang subscribe, dan jangan lupa menekan butang loceng.